Okey, assalamualaikum sahabat-sahabat semua. Hari ni saya berada dekat ONR Garden pula. Nanti abang Syed ada kat sini? Apa? Syed. Encik Syed. Syed? Ah. Oh, nama cari dia. Ah. Ya la la la. Ingat tak tahu dia tengah hari pergi makan. Dah ada call dia dulu. Oh, saya tak ada call dia. Oh. Tapi semalam dia ada masuk live saya, dia suruh datang sini. Saya daripada bawah sana, daripada Berincang. Ah, saya satu orang ya. Ah. Aunty boleh call dia dulu tak? Cakap saya dah sampai. Ha? Aunty boleh call dia cakap saya dah sampai. Tak tahu dia tak tahu kalau pergi makan dia. Oh, okey okey. Tu masuk tu orang call dia lah. Tak ada, tak ada call dia. Saya tak ada nombor dia. Ah, okey. Saya jalan yang masuk eh. Masuk ke mana ke sini? Masuk ke sini eh? Ha. Ah. Okey. Okey. Okay, assalamualaikum sahabat-sahabat semua. Pada tengah hari ni saya berada dekat ONR Garden pula. Hari semalam saya dah datang sini. Tapi hari semalam abang saya tanya staff dia cakap tutup lah. Inilah ONR Garden. Okay, kita tengok apa yang best dekat ONR Garden ni. Okay, mula-mula kita masuk kita akan nampak ni lah. Okay, untuk makluman semua, ONR Garden ni dia berada dekat dia berada dekat belakang Nova Square. Inilah sesuatu-sesuatu yang ada kat ONR Garden. Kenapa jalan masuk ni? Entrance. Oh, kena ikut sana. Okey. Mana? Macam mana saya nak masuk ni? Mana jalan dia? Macam bosan je. High cut last star. Awak boleh cuba datang dulu. Awak boleh cuba datang dulu. Saya tak habis tunjuk lagi ni. Saya baru masuk lagi. High cut star. Okey, ni jalan masuk dia. Dekat sini dia lebih kepada garden-garden macam ni lah. Dia ada bunga-bunga. Tak silap saya ada cafe dalam ni dia cakap tadi. Entrance masuk. Okey, sini jalan masuk dia. Oh, sini ada ikan lah. Saya kalau ikan ni saya nak dah mula geram dah ni. Oi, abangku benda macu. Kalau saya buat-buat ikan ni saya dah mula geram lah ni. Ada pancing tak? Abang saya ada pancing kat sini? Pinjam pancing? Saya nak mancing kat kolam abang ni. Okey, jom. Kita terus turun. Kita cari cafe dia. Dekat sini dia ada periuk kera. Dia ada bunga-bunga macam ni. Ni biasa bunga ni dihidup dekat kayu-kayu lah. Okay, sahabat-sahabat semua. Boleh tak tepi-tepi skrin tu? Ni periuk kera. Periuk kera ni kebiasaannya kalau orang dulu-dulu dia akan buat lemang lah. Lemang periuk kera. Apa bapak sedap kan? Lemang periuk kera. Periuk kera ni dia ada banyak jenis ya. Kalau awak semua perasan ada yang jenis macam ni. Ni dia dah tertutup ni. Ini periuk kera yang dah tertutup. Maaflah suara saya agak serak sikit sebab saya baru bangun tidur. Okay, ni Jade Vine Cafe. Kita tunggu abang Syed kat sini. Okay, sementara tu kita ronda-ronda dulu lah. Cantik lah bagi saya. Cantik lah tempat ni. Okay, ni buah apa ni? Buah markisa ke? Ya, ni buah markisa kot. Buah markisa. Ha, farm ni besar luas tapi orang tak ramai. Betul tu, rugi. Ni besar tau. Awak tengok ni. Besar tempat ni. Pemandangan dia pun cantik. Tapi rugi orang tak tahu. Sebab dia tersorok sikit. Okay, hari ni saya akan serlahkan mana tempat-tempat yang tersorok dan cantik dekat Canberra Highland ni. Assalamualaikum, kat mana ni? ONR Garden belakang Nova Square. Rasanya sebab dalam sikit so orang tak tahu betul. Kalau kat luar ni saya rasa muka ramai orang datang sini ni. Tapi dia tersorok sikit. Tapi jap lagi saya akan keluar. Saya akan tunjuk jalan nak masuk ke ONR Garden. Tengok anak dan kambing sebelah tu. Ada ya? Oh, sini dia dansa lah. Dia bukan setakat ni ya. Dia bukan setakat garden je. Dia ada angsa, ada anak. Macam mana keadaan cuaca sekarang di sana? Panas sikit. Angsa ni. Tapi saya takut dia patut saya ni. Angsa ni dia kuat menyudu bendanya. Sebelah kiri tu ada kandang anak dan kambing betul tu. FI at work. Saya dah nampak dari sini. Okay, jom. Kita masuk dekat situ. Sementara kita tunggu abang Syed tadi. Ada ular tak? Ada mikuan? Tak pastilah ada ular tak. Okey, kita akan tunjuk dulu apa yang ada dekat sini. Selepas habis saya tunjuk, saya akan beritahu lah apa yang ada dekat sini. Okey, ni mini zoo dia dekat ONR Garden. Kita tengok ada apa dalam mini zoo ni. Okey. Dia, oh ni ada burung tiong mas. Awak boleh bercakap tak? Hello. Hello. Ni ada tiong mas eh. Ni dia ada burung tiong mas. Alamak, dia tak fokus lah. Dia ada burung tiong mas sini. Hello. Hello. Dia tak bercakap. Okay.
Dia ada ni apa ni? Oh ni pokok bunga. Oh dia burung murai batu. Okey. Ni murai batu eh. Murai batu tak silap saya. Alamak pasal. Ni murai batu tak silap saya yang dalam ni. Harap cuaca cantik nak pergi minggu depan insya-Allah. Cantik kot. Yang ni burung baji. Ha, dekat sini dia ada burung baji. Dia ada ayam. Dia ada burung parkit. Burung parkit dia ada ayam ni. Ayam Belanda ke ayam apa ni? Saya tak pastilah. Bang, terima kasih sebab update selalu bang. Panduan saya pergi kamera. Mantap Aiman. Terima kasih hadir support last saya. Ni burung apa ni? Burung parkit. Tapi tengok ada burung layang je. Okay, kalau yang ni dia ada ayam api-api. Ni ayam api-api. Ni lah mini zoo dia. Uish, binatang apa ni? Korang tahu tak binatang petikus mondok ke ni? Oh, ada anak. Ada anak yang kat luar lah. Macam mana pegang best lah sini. Serius saya cakap best. Rugi awak semua tak datang. Tipi tu guinea pig. Oh, guinea pig eh. Rasanya pig-pig ni saya tak panggil sangat. Arnab dia lepaskan macam tu je. Nampak? Sini. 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 Arnab dia. Arnab dia lepaskan macam tu je. Sini apa ni? Tanaman-tanaman apa ni? Okey. Kita akan masuk tempat kambing. Tempat kambing. Okey, ni lah tempat kambing dia. Bau pun okey juga kambing ni. Inilah tempat kambing. Nampak? Kambing ni. Kambing ni macam jinak. Apa sahaja anak terlepas? Patut dalam kandang tu lah. Kenapa anak terlepas? Comelah yang kecil ni. Boleh pegang lagi. Nampak? Dia jinak lah. Kambing ni jinak. Boleh pegang lagi. Apa sahaja anak terlepas? Dia ada kambing lah sini. Kambing. Kat atas ada lagi. Saya tak tunjuk habis lagi tu. Mana abang saya ni? Air garden tu kat... Ui. Dia bersih masa dulu. Oh, dia cakap. ONR garden tu kat mana? Awak boleh masuk ikut Nova Square tu. Dia betul-betul belakang Nova Square. Awak turun ikut kedai makan tu. Jadi saya akan tunjuk jalan nak masuk sini. Korang dengar tak kambing tu bersih masa cakap? Oh. Dengar tak tadi? Tu bukan suara saya yang cakap. Oh, tu suara kambing. Kambing pun boleh bercakap sini. Kambing. Okay, kita dah naik atas pula. Saya tunggu abang saya ni. Jadi kita pergi kafe dia lah. Jom. Kita tengok. Okay, sini lah tempat anak dia. Ni kandang anak dia. Ada anak yang dilepas macam tu je. Ni pun tempat anak dia. Banyaklah anak sini. Ada Range Rover lagi dalam ni. Tengok. Siap ada Range Rover lagi. Macam mana dia simpan Range Rover kat sini eh? Range Rover betul ni? Bukan tipu-tipu ni. Assalamualaikum bang. Waalaikumsalam. Kambing tu orang sebenarnya dia menyamar. Oh, betul ke lip? Serius lah. Dah makan ke belum bang? Saya baru siap makan Fahmi Kuan. Ini kat mana? ONR Garden. Ni. Dia letak pantau-pantau smooth dalam akuarium. Cantik. Comel. Jalan habis dulu dalam ONR Garden ni. Adventure Trail. ONR Garden. Okay, jom. Sini ada apa ni? Tak ada apa sangat ni. Masuk sini lah. Sini tempat apa ni? Saya tak pasti tempat apa ni. Tapi dia macam tempat buah. Buah tin. Ada buah tin lah. Masuk kena bayar ke? Tak pastilah. Saya masuk free tadi. Ada buah tin kat sini. Pokok tin. Mossy Forest jauh tak bang? Mossy Forest depan ni je. Sunyi je host dia sebab sini tempat tersorok sikit. Tapi tempat dia cantik walaupun tersorok. Rugi tempat ni tersorok sebenarnya. Kalau tempat ni tak tersorok, mesti ramai orang datang ni. Ni pokok-pokok bunga dia. Oh, sana tu pokok markisa. Sebelah dia ada ladang jagung . Sebelah dia ada ladang jagung. Kena bayar hari tu pernah masuk dah. Oh, kena bayar ya, Wani. Bayar belas-belas hari tu saya tanya. Oh, belas-belas juga. Saya masuk free . Ni tempat-tempat bunga dia. Sini dia ada ladang jagung . Jom, kita masuk ke ladang jagung. Tengok apa. Jagung dia dah tua ke belum? Bayar belas-belas hari tu saya tanya. Boleh tak saya minta tepi-tepi skrin sikit sahabat-sahabat semua? 5K boleh tak? Ni ladang jagung. Corn farm. Betul saya sebut. Tak pasti lah. Ni ladang jagung dia. Ni jagung ori Cameron. Nampak? Okay, terima kasih. Jam teruk ke bang hari ni? Kalau daripada Berincang ke Key Farm, jam teruk. Key Farm ke atas dah tak jam teruk sangat lah. Ni apa ni? MyZ LT120. Ni pun kawasan ONR Garden juga .
Ni pun kawasan ONR Garden juga. Yang ada jagung ni. Saya tunggu Abang Syed ni. Jomlah kita cari Abang Syed dulu. Boleh diterangkan apa yang berlaku kat sini. Sarawak mari. Thank you tu. Richie YNWA. Masuk sini kena bayar ke? Lupa dah. Tak pasti dah. Saya masuk dia free lah. Kobis dia besar belakang tu. Saya tak nampak kobis. Tak apa, kita cari Abang Syed dulu. Kita cari Abang Syed dulu. Sebab tadi nanti dia cakap mungkin dia keluar makan. Tengah hari ni. Dia pun tak ada masalah. Saya ni. Saya pemain terjah je ni. Saya tak beritahu apa-apa pun. Sebab semalam dia suruh datang je. Ha. Ni tomato. Ada buah tomato. Tapi saya tahu pokok di mana. Saya nampak pokok bengerus je. Okay, jom kita cari Abang Syed dulu lah. Apa-apa sebab saya tak tahu sangat. Jadi saya nak minta dia terangkan lah. Bila lah agaknya tak jam kamera? Ya betul tu. Owner kebun ni Melayu ke? Saya rasa Melayu kot. Sebab nama dia Syed. Dekat cafe dia view cantik juga. Okay. FI at work. Jom kita pergi. Budak kecil. Awak jangan nak buat-buat nakal eh. Okay. Let's go. Oh ni ada jungle walk ah. Wuih. Best lah tempat ni. Ada jungle walk. Tak apa. Kita cari Abang Syed tu. Sebelum apa-apa kita cari Abang Syed tu. Kat cafe dia. Hai. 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 Dari mana je tempat ni? Dekat belakang Nova Square. Tengah live ke ni? Ya, tengah live budak kecil. Ada burung lah atas ni. Dekat belakang Nova Square. Oh, sini tak. Oh, sini. Tapi saya masuk kena bayar lah. Ya, mungkin. Bayar kot. Jom cari Abang Syed. Apa punya ni? Apa punya ni? Bukan, bukan. Bukan saya punya. Kita pergi kat cafe lah. Mana cafe dia? Tu ada orang lain je. Ada juga orang sini. Hey. Ada juga orang sini. Kita cari cafe dia. Mana cafe dia? Cafe dia, cafe dia. Oh, belakang Nova rupanya. Duduk lama kat Cameron. Tak pernah sampai ke sini. Betul tu Lina Arsyad. Sebab dia sini agak tersorok sikit lah. Okay, ni Jet Van Cafe. Jom. Kita pergi kat Jepang Cafe dia. Kita cari Abang Syed. Baru nak minta diskaun. Ui, best lah cafe dia. Ui, yo. Best lah cafe dia. Mana-mana dia? Tak ada orang lah kat cafe dia. Tak ada orang lah. Tunggulah dulu kejap. Ah, dia ada tempat-tempat macam ni. Ada tempat pantai macam ni. Ah, pas pemandangan dia tu sana pemandangan dia. Ah, nama apa tempat ni? ONR Garden. Ah, boleh wis ONR Garden. Ah, Abang Syed ke ni? Yeah. Ah, ni Abang Syed. Ni Abang Syed. Allahumma salli salli. Alhamdulillah sihat. Yeah. Okey, abang jual apa kat sini? Abang punya ni menu apa semua kat sini. Abang owner sini ke? Abang owner sini ke? Saya bukan kepala sini. Dia kerja dengan kawan dia. Oh, okey. Tapi memang asal pun dekat-dekat kamera ni jugaklah. Boleh tak abang buat saya jalan-jalan dekat sini? Boleh, tak ada masalah. Saya nak suruh abang terangkan apa yang best dekat sini. Kalau nak tengok ni pun. Apa tu? Ui, ular. Boleh pegang ular? Tak boleh. Boleh, bisa. Boleh. Dia tak adalah bisa sangat. Oh. Ni orang jual tapi abang selalu lepas dia. Oh, ular. Ni kan dia boleh jual ni. Kan peminat ramai ni. Oh, ni ular apa ni, bang? Tak pagi ular apa, abang tak tahu. Tapi dia tak seekor RM20 ni. Oh. Dia lepas lagi dia lepas. Dia pun nak hidup juga. Hai, jom. Ular tu tak bisa kan? Tak bisa ni, tak bisa. Sekejap abang ambil pun ni. Okay, jom. Abang Syed akan buat kita jalan-jalan. Encourage my video. Haikal lah nama ni. Ya, Haikal. Okay, kita, sebab tadi saya nampak ada jungle walk kat sana tadi. Tapi malam tadi tutup. Yelah, malam tadi saya pergi. Staff tu cakap tutup. Okay, jom. Kita pergi tengok apa yang best kat sini. Meniaga kebun bunga. Lepas tu sayur. Jadi masuk ya? Tak. Dia semua masuk je. Termasuk. Okay. Apa nama tempat ni? ONR Garden nama tempat ni. Okey, kita tempat ni sangat. Kita bersama Abang Syed, kita nak terangkan apa yang best tempat ni. Ni tempat binatang. Tempat binatang. Okay, jom kita masuk balik. Kita pergi. Kita tunjuk satu persatu. Apa yang best dalam ONR Garden ni? Tapi tempat ni agak tersorok sikit lah. Jadi saya akan tunjuk macam mana nak masuk dia. Ni kita tengok answer dulu. Okay, jom kita jalan tengok answer. Area mana ya? Nova. Belakang Nova Square.
Abang nak tunjuk jambu Jepun, tak ada buah pula. Dah boleh ambil jambu Jepun. Oh, jambu Jepun. Kita panggil jambu Jepun. Jambu Jepun ni macam mana? Oh, tak pernah tengok eh? Tak. Dia merah-merah. Oh, dalam ni merah-merah. Guava lah. Macam tu ha. Dah tak ada buah apa sangat. Tak boleh ambil. Nanti kita tengok yang bawah. Jambu. Ada jambu Jepun ni kat sini. Itulah Nova Hotel. Ni Nova Hotel eh? Oh, Anna Garden boleh Google Map. Agak tersorok dalam. Ya, F.I. Edward. Tak tahu sangat lepas ni. Ramai orang tak tahu. Ya, dia tersorok sikit. Awak boleh Google lah. Awak boleh Google ataupun Waze lah. Location dia kat mana? Dia macam ni bawah jambu dia. Oh, dia mana merah. Saya ingat dia guava. Jambu lah, tapi kita panggil ni jambu Jepun. Ni. Nak abang saya petik jambu Jepun. Kita basuh dulu buah jambu tu. Okey, terima kasih bang. Nak ambil dulu semua. Inilah bentuk buah jambu Jepun . Emang belakang daripada ship Century tak silap. Belakang daripada ship Century . Ni. Tu apa tu bang? Pernah tengok? Buah cinta bukan? Tapi kami panggil ni Apple Cameron. Oh, Apple Cameron. Nah, dekat-dekat ni. Okey, ni Apple Cameron. Macam ambil ni pokok dia. Simpan. Uish, banyaknya bang. Apple Cameron. Ni. Orang panggil Apple Cameron. Ataupun buah cinta kan? Ni dah buah cinta bukan? Tak pasti pula kalau panggil buah cinta. Buah cinta warna merah. Ni kita panggil Apple Cameron. Ni Apple Cameron. Okay, saya nak try cuba rasa jambu Jepun ni. Saya tengok dia macam jambu air lah. Kalau tepi-tepi Singapura, saya biasa jumpa jambu air. Tapi dia warna putih. Nah, saya tak pernah tengok. Ni first time saya tengok jambu Jepun. First time. Duduk kamera lama tak pernah tengok. Sedap. Masam. Masam-masam. Sebenarnya kebun. Itu kebun orang. Jadi biji-biji sikit. Dia biji-biji. Weh, sedap lah jambu Jepun ni. Ini kita panggil. Ini jambu mawar. Jambu mawar. Buah dia tak ada. Dia baru berbunga. Dia baru nak berputih. Macam terong campur pelam. Nampak rasa dia. Tapi sedap lah. Dia masam-masam manis ni tu. Dia masam-masam manis. Buah mempelam kacuk dengan terung ungu. Jadi Apple Cameron. Buah mempelam campur kacuk dengan apple ungu . Tak boleh. Itu pagi Apple Cameron lah punya. Dia ada sedikit lah. Yang ada. Daripada jalan besar boleh nampak. Boleh kelihatan. Daripada sana boleh nampak Oena Garden. Okey. Orang luar boleh masuk situ boleh? Teratak cik. Ini kalau RM5. Masuk RM10. Malam kita ada Secret Garden juga. Malam ada Secret Garden ni rugi. Ada lampu-lampu. Tak pernah masuk sini. Boleh cuba masuk tu Imah. Best lah tempat dia. Serius dekat best. Kalau dia ada Zoom Mini. Pagi-pagi boleh lah dia masuk duduk depan ni. Bagi kambing-kambing lah. Okay, kita masuk tempat kambing. Kambing dia jinak ah. Ni nama dia Mila. Mila nama dia? Laila. Laila. Bella, Mila kat belah sana. Laila yang nama dia. Hai Laila. Kat mana ni? ONA Garden Cahaya Kesuma. Ni kesayangan abang ni. Wawa ni. Wawa dengan Wiwi ya nama dia. Macam manusia dah abang nama dia. Wawa. Wiwi. Wawa dia ni. Ni Wiwi. Ni kambing apa ni bang? Ini yang panggil spesies kambing gurun. Kambing gurun? Ni macam spesies kambing hutan lah maksudnya? Lebih kurang macam tu lah. Ni spesies kambing gurun. Kifam ke ni? Bukan. Cahaya Kesuma. ONA Garden. Awak boleh waste. Dia dekat belakang Nova Square. Yang ni spesies kambing apa ni bang? Ini semua kambing gurun. Ni spesies semua kambing gurun? Kambing gurun semua. Ni lah. Keluar ni. Ni Wawa ni. Wawa dengan Wiwi. Wawa dengan Wiwi ni. Hai Wawa. Wawa dan Wiwi. Dia pinjam nyak tu. Bukan ONA Garden. Ya, ONA Garden. Okay, sikit gini mekir sahabat-sahabat. Boleh tak? Tak ada mekir. Yang ni pun sini banyak kebanyakan spesies kambing gurun ni. Spesies kambing gurun. Nanti kita tengok yang piri-piri pula. Dia buat, dia nak cabut tadi tu . Ni, kambing-kambing dia. Spesies kambing gurun ni. Kambing tu kelaparan. Dia baru pun makan ni. Nampak? Okay. Okay, thank you Ifu. Nanti boleh dah pergi kalau naik lagi sana. Boleh tu teratak Cik Imah. Aktiviti apa dalam ni? Dia ada Zoom Mini, dia ada kafe.
Ah, dia ada garden. So kalau nak buat function ni apa pun boleh juga. Ni anak. Anak. Saya tengok ada anak yang terlepas lah tadi bang. Itu memang dia dilepaskan. Oh. Lepas. Kambing tu mandi seminggu berapa kali bang? Kambing tu tak boleh mandi, kalau mandi kembung lah perut dia. Ni macam ni, ni macam herba. Ada satu daun tu daun manis tapi tak tahu ni mana satu. Herba. Besar, kawasan dia besar, luas sampai atas ni. Ni kena pokok apa ni? Tu, buat pokok tin. Pokok tin. Jatuh bang. Kena viral ni bagi orang tahu betul tu. Kena viral. Buah tin. Okey, terima kasih bang. Saya dapat buah tin pula. Ni kat mana? ONR Garden. Saya dekat ONR Garden. Dia ada sampai atas ni. Dalam bawah dia. Ni kalau nak beli jagung fresh, boleh datang sini. Oh, sini pun ada jual jagung, jagung fresh. Ada jual jagung fresh. Ni bukan kita ambil daripada mana, memang kita ada ladang sendiri kat sini. Buah tin ni, buah tin. Hujan tak sana tak hujan. Ni lah ONR Garden eh. Banyak function sini. Rugi tempat ni tersorok. Ni buat apa ni bang? Ini passion fruit. Passion fruit. Apa kelebihan ni bang? Kelebihan ni buat aiskrim, pukul aiskrim semua atas. Oh, pakai ni ni? Buah ni lah. Oh. Ni passion fruit. Passion fruit. Ambil sebiji lagi. Makan ni macam mana bang? Tak lagi pecah. Lagi kita tengok. Terima kasih bang. Jom. Tuna Cameron, orang muda belanja jalan. Betul tu, saya muda lagi. Weh, sedap passion fruit. Ya, yeah, Queen, awak pernah makan ya? Dalam TikTok Tuna Cameron. Tengah buat live sekarang ni. Wow, excited datang sini. Okay, memang boleh petik buah sendiri ya? Kalau nak beli jagung, macam-macam jagung ada sini. Mutiara, kumanis. Ni memang daripada sini, bukan kita ambil kat luar. Tak. Original 100% tu datang petik ya? Original. Masuk kena bayar ke? Tak silap RM10. Kalau dewasa RM10, kanak-kanak RM5 ke RM6. Nanti lah belilah bagi diskaun. Ramai kan? Kalau ramai-ramai boleh diskaun. Jagung yang Bukit Tanam. Nama apa tempat ni? ONR Garden. Bincang ni. Kifam. Tu. ONR Garden. Maize KN 909. Ni apa ni bang? Ini jenis jagung. Oh, jenis jagung. Ini jagung daripada China ni. Kita try cuba tanam kat sini ni. Ini daripada China punya benih. Tanam kat sini. Bos tanam kat sini. Okey. Boleh petik sendiri ke bang? Kalau nak ni, kena beli, boleh petik sendiri. Nak beli, boleh petik sendiri. Kira kat dengan anti kat depan tu lah. Alamak, nak hujan tak? Tak hujan pun. Kat mana tu dia? Kat ONR Garden. ONR Garden. Atas tu Captain Hotel. Oh, sana Captain. Captain Hotel. Maaf tanya, 11.10 jalan kamera tutup ke? Tak pastilah. Ya, tutup daripada pukul 8 sampai pukul 5 pasal ada Langkawi tahu kan. Oh, naik yang basikal dia. Assalamualaikum, bestnya view kamera betul tahu, boleh cuba datang sini ya. Saya sekarang ni berada dekat ONR Garden dekat belakang Nova Square. Macam gelap je, tak ada lah. Susah dicari jagung ori kat sini petik sendiri betul. Ini memang ori. Ori. Sendiri, tak ada. Kita bukan ambil yang daripada luar-luar tak. Ini memang sendiri dalam kebun ni. Kalau beli fresh, beli kat dalam ni je. Tak payah susah nak cari yang ori kat kedai benda tak payah. Cari kat ONR Garden. Yang jumpa nanti tu akan tunjuk. Boleh petik sendiri tu. Boleh petik. Kalau nak petik sendiri, nanti kita bawa dia boleh. Okay, nanti kat sana boleh timbang. Boleh borong terus. Borong satu kebun pun tak apa. Oh, ni pokok kobis. Dia celah-celah jagung pokok kobis ni. Ni bawahnya kobis. Pokok kobis, kita tak pernah tengok pokok kobis lah. Tengok dekat-dekat tu. Ni. Pokok kobis. Nak kenal pokok kobis ni. Dia macam hijau-hijau muda sikit. Bukan hijau-hijau muda, macam hijau-hijau putih gitu. Hijau-hijau pucat. Yang ni tak besar. Nanti kita tengok belasannya besar punya. Okay, jom. Tengok belasannya yang besar. Subhanallah. Subhanallah cantiknya sini kan. Boleh pandang sana nampak. Ni view. Ladang jagung. Sana ada Horizon Palace. Dan Mosi Forest. Selain Mosi Forest sudah semua ada sana nanti. Okay. Boleh masuk ke? Boleh. Jagung harga macam mana yang susu? Harga macam mana yang susu tu bang? Susu ni kita tengok grade dia. Mungkin satu batang tu satu RM5. Anti yang biasa, anti yang tu lah. Masa kipi je. Yang bab-bab ni
Aunty yang jaga depan tu nanti. Okey, mandi sungai mana best? Tak pastilah. Mandi sungai mana? Pergi sungai Robinson. Sungai Robinson eh? abang saya cakap sungai Robinson best. Robinson jalan mengada ke hospital Tanah Rata sana. Kau pun boleh cabut sendiri tak? Boleh? Kalau nak. Ni yang dah besar punya. Ni aku nak bawa kau ni atas ni. Nak kita tengok K-pop sebelah sana pula nanti. Okey, jom. Luas kawasan best betul. Ya, teratak cema tu dah saya cakap rugi tempat ni tersorok sikit. Kalau tak tersorok ni mesti jadi tumpuan tempat ni. Ni dah. Yang ni jadi dah boleh petik lah. Kau punya ni dah boleh petik dah maksudnya. Korang kalau nak beli boleh. Boleh petik sendiri tu. Boleh petik. Kobis ni kan dia tak potong, kena cabut je kan? Kena potong. Kena potong juga? Ini abang bawa nak kita tengok view belah sana pula. Okey, jom. Kobis boleh petik ke? Boleh petik sendiri ya. Best buat kami jalan-jalan hari ni. Best Emma. Glen Hill. Oi, lawa sana. Tu satu malam 400 ke 500. Paling maksimal 700. 400 ke 700 harga. Apa nama tadi? Glen Hill eh? Glen Hill. Nanti boleh search Glen Hill. Glen Hill. Fokus dekat Kobis. Kobis. Tapi yang ni kecil dekat belakang tadi. Jadi saya turun balik, kita akan tunjuklah. Yang mana yang besar. Jom, kita ambil view pula. Nak naik atas tak? Kalau nak tengok sebelah sana punya kebun. Boleh. Tapi agak macam tinggi sikit lah. Tak apa. Ni pasal, okey, nanti abang tunjuk. Kita dah ada highway baru nanti. Ada highway baru Pada bawah sana akan terus ke Berincang. So, mana pemandangan depan ni kita ada nampak macam mata tinggi nanti. Nampak macam mata tinggi ke nanti? Okey. Tak share geng. Tu betul abang Fatahul Azizun. Ni yang saya jumpa dekat Attila Square semalam. Bawang ada tak? Bawang tadi. Ada dong. Sebelah sana lah. Kita tak ada bawang lagi. Okey, nanti kita pergi tengok. Dekat mana bawang tu? Dan bawang. Okey. Dia berbatu sini. Dia bukan tanah. Saya ingat tanah tadi. Dia berbatu-batu sikit. Kita ambil view daripada atas. Daripada paling atas lah. Habis depan ni jalan tak jam. Daripada Novos. Daripada Teringkap. Teringkap. Arah Teringkap. Arah Teringkap tak jam eh. Okay, ni pemandangan O&R Garden. Kemudian yang ni Grand Hotel tadi eh? Glen Hill. Glen Hill tadi. Ni. Kamera Highlands jam tak? Kalau daripada Berincang ke daripada Teringkap sini tak jam lagi. Nova ke Teringkap kalau turun tak jam? Naik pun tak jam daripada Teringkap kalau nak naik. Okey, jom. Kita masuk kebun. Hashtag FIP thank you tu. Hashtag FIP yang ramai. Tapi ni bukan abang punya kebun tak? Orang lain. Ni pun kobis Orang lain. Kirim salam pada Torgood. Apis, ada kirim salam kat abang. Salam, siapa? Apis nama dia. Ni bukan lobak merah Bukan lobak merah ni, apa ni? Lobak merah. Lobak merah Tapi ni kebun orang. Ni orang punya kebun. Jagung pun ada. Ni lobak putih. Putih kobis dia. Besar-besar kobis dia. Sebelah sana, K-Farm. Ada ni kan? Ni kobis. K-Farm punya view. Nazarbi, FIP. Mantap pakcu. Okay, hashtag FIP ramai-ramai sikit. Dia bagi FIP. Sebab sini dia tertutup sikit. Jadi saya nak serlahkan. Apa yang best kat sini? Ni pun nampak K-Farm punya view sekarang. Kita nak tengok K-Farm daripada atas ya. Itu tanah ada geran ke? Ada geran kan? Tak pastilah. Sekejap . Saya nak fokus ni. Kita boleh tengok. Ini kita yang lalu daripada century belakang ni. Ni. Nampak? Cantik dia di sini. Cantik naik ada batu tu. Hashtag FIP thank you. Penat tu ya, mengah sikit. Nak cantik kita boleh naik atas batu ni lagi. Okay, ni kobis. Nampak ni yang dah petik. Dan yang ni yang belum petik. Penat dah dia orang ni berjalan kaki. Tak ada motor ke bro? Sini tak ada naik motor atas ni. Ni orang punya kebun. Tapi boleh nampak view lah sana. Daripada kebun ni. Saya atas bukit ni. Kebun dia tinggi. Kita boleh nampak view lah. Yang cantik pada atas ni. Sementara ni. Yang tutup tu. Yang tutup putih tu.
salah admin cungak dah. Hujan sana tak? Tak hujan? Belum lagi. Belum hujan lagi? Tu yang kebun tu, Horizon Palas. Sungai Palas. Sungai Palas. Tu yang saya dah saya pergi baru ni. Ui, tengok terung dah besar-besar tu. Sampai dah tak termakan lah pun. Ni apa ni bang? Yang mana? Ni lobak putih kan? Ni lobak putih. Lobak putih. Jalan jam tak? Jalan jam tak ada ni? Jam daripada Perincang ke Kifam? Kifam ke atas lagi dah tak jam dah? Kifam ke Teringkap dia? Daripada Teringkap ke sana jalan clear. Sekejap bang. Saya punya ni tercabut. Ada kasut. Host berusaha kenalkan tempat baru. Terbaik sangat. Terbaik teratak Cik Ima. Okay, selepas habis ni kita nak pergi mana pula ni? Cuba sahabat-sahabat suggestkan. Ke mana kita nak tunjuk ni? Pergi kalau boleh. Cat House. Ha? Cat House. Cat House? Tu sebelah tu. Oh, sebelah sana je. Okay. Kita akan pergi sana nanti. Kita akan cari dekat area di sini dulu. Saya akan jalan kaki. Daripada Nova ke Key Farm. Saya akan jalan kaki lah. Kita akan tahu jalan kaki. Saya akan tunjuk semua tempat dekat kamera ni. Kalau nak pergi Cameron dari Sungai Koyan jam tak? Baby Ibtihaj. Daripada Sungai Koyan kalau awak naik dekat Berincang ke Key Farm jam sikit. Key Farm ke atas dah tak jam dah. Jadi maksudnya jam dia tak teruk lah. Terbaik host, terbaik. Ini Portland suka sangat lah. Ni silap-silap jat lagi sampai lah tu. Kalau Portland sampai boleh kita double live terus. Kalau Portland sampai kita double live terus. Terbaik host, terbaik. Tak jam jalan clear je. Ya Fatahul Azizul. Tanah rata clear kan? Abang Fatahul kan? Macam mana nak beli jagung fresh-fresh je? Awak boleh pergi ONR Garden. Dia boleh petik sendiri tu. JJ. Nak beli fresh-fresh, awak boleh datang ONR Garden. Boleh petik sendiri tu. Tak payah susah-susah nak cari nyori. Kadang-kadang awak tipu nyori dengan yang lokal. Kali ni awak pergi petik sendiri. Tak boleh cakap yang lokal lah. Hak ori terus lah kat kebun tu. Ori, 100% ori. 100% ori. Macam mana tak ori bang dekat kebun tu? Kebun tu lah. Kalau korang nak beli petik, ni tahu kan pucuk ni? Ni pucuk ni pun boleh buat asam lemak ni. Pucuk apa ni bang? Bukan labu, bukan labu kan? Dia macam pucuk labu lah. Oh. Tapi ni famous lah jual. Apa nama dia bang? Pucuk apa ya? Bagi pucuk labu ni. Yang tu buah ni macam buah labu. Bunga macam bunga labu bunga juga. Labu. Kat mana ya tak jelas. ONR Garden. Awak boleh wish ONR Garden. Dia belakang Nova Square. Labu Siam lah, labu Siam ya. Labu. Ada nanti tujuh buah dia kat. Okey, jom. Hasil dari ladang, betul. Awak boleh petik dari ladang terus. Hasil dari ladang. Pucuk labu. Dia bukanlah dia macam pucuk labu. Dia spesies pucuk labu jugalah. Kita pergi sekarang kita pergi tengok kambing-kambing pula. Okey, jom. Kita tengok kambing-kambing ni. Siap pucuk labu. ONR Garden. Ya, budak kecil ONR Garden. ONR Garden. Sedap pucuk labu betul buat gula lemak ah. Buat gula lemak putih. Lemak putih ke lemak? Gula lemak putih ke gula lemak kuning ke gula lemak cili api ke? Sedap belaka pucuk labu ni. Kalau saya try pucuk teh baru ni dia rasa lemak tau. Itu kalau buat ulam cecah bulu ke cecah tempoyak ke bapak sedap ah. Kan dah keluar bahasa Pahang. Masuk bayar berapa? Dewasa 10 kecil ah. 10 kalau malam 16. Malam 11 lah. Sebab dia ada secret garden. Lah saya tak jelajah habis lah garden ni. Rupanya FI hour. Awak kena jelajah habis. Ya bang, saya kasut saya tercabut lagi. Alamak tadi kasutnya buat hatun. Kena pakai boot lah macam ni. Itulah. Mana tu ONR Garden? ONR Garden. Sayang tempat itu sorok. Kalau tak tersorok ni mesti jadi fokus. Itulah, utama ni. Tu bawa PMD kalau nak buat function ke apa kami boleh buat ke? Birthday party ke? Nak makan bakar-bakar ke? Boleh juga bang. Kat ONR Garden tak boleh petik sendiri ke jagung? Ya boleh petik sendiri. Boleh. Ni. Abang kita panggil abang saya ni abang ONR Garden lah. Saya dengan dia, dia akan terangkanlah apa yang berlaku dekat sini. Saya pergi sampai hujung kat tempat view tu mantap Man City. Abang pakai stand apa tu? Saya pakai apa nama dia saya tak ingat dah. Ni. Tapi stand ini dia anti gegar lah. Ni kalau view kalau macam hujan panas kau orang boleh tengok rainbow depan ni saja. Oh, kalau hujan panas ya. Dia ada pelangi depan ni. Yeah. Good tar ke tu bukan? ONR Garden. Kena bayar rent ke kalau petik sendiri? Ya, petik sendiri tak kena bayaran cuma. Sampai kat depan tu anti tu akan kira lah. Dia akan timbang lah.
Ni, awak boleh petik terus kat ladang ni. Ni ladang dia. Clear tak jam Isnin Selasa ni? Busy sikit. Ada basikala, tarda dan kawi. Tengok bunga-bunga. Bunga-bunga raya. Bunga kebangsaan Malaysia ni. Ni kita nak benih jagung ni. Oh, ni baru tanam jagung ni. Dia baru siap tugai jagung ni. Kalau apa panggil tugai. Tugai jagung. Nanti review stand tu. Review stand eh. Stand pun suruh review juga eh. Abang bawa pergi kebun strawberry pula. Okay, jom. Kita pergi kebun strawberry. Kamera Highland ni memang sinonim dengan strawberry lah. Kalau orang datang kamera Highland tak. Jagung ni lagi 2-3 minggu baru boleh petik lah kot. Oh, 2-3 minggu ke jagung ni? Tapi abang tadi, abang Syed tadi dia bagi saya rasa kenapa jambu Jepun tadi. Ui, sedap lah. Okay, ni kebun strawberry. Dekat ONR Garden. Ni pun boleh petik sendiri juga ke bang? Tak boleh, pasal pagi tadi dah petik. Oh, pagi tadi dah petik ya? Selasa ni banyak tempat tutup lah. Tar dalam kawi betul tu. Tak malah banyak komen terlepas ya. Berapa? Ni lah. Pokok strawberry nampak. Macam ni lah rupa pokok strawberry. Selasa ni banyak tu. Ni lah rupa pokok strawberry. Terima kasih 9.6, 9.7K. Abang pergi nak kafe sekejap, ada customer. Ada customer ya? Okay, jom. Jom kita pergi kafe sekejap. Banyak kereta boleh escort kereta tadi. Oh, Intan Hafizah betul eh. Ada jual nak pokok blackberry ke tak kat situ? Okay, kita tanya. Sekejap eh. Pergi kafe balik. Kita pergi kafe balik sebab abang saya kita ada kerja sekejap. Kecil je pokok strawberry. Betul tu budak kecil. Kecil je pokok dia. Tak besar. Tapi tengok buah-buah dia. Nampak? Buah-buah dia. Intan Hafizah, ya betul. Hujan ke? Macam hujan je. Sebab saya dah ada kat ONR Garden. Okay, sahabat-sahabat semua boleh tak? Okay, thank you for 10K. Tapi-tapi screen. Semoga awak semua dimurahkan rezeki. Inilah bunga kebangsaan kita. Tengok ada lebah. Lebah dia tengah mengambil madu tu. Ingatkan nak petik strawberry tadi. KKHKKHL. Strawberry tadi dia dah petik dah. So, yang tinggal yang muda-muda je lah. Dekat mana ni baru masuk? Dekat ONR Garden. Bagi saya ONR Garden ni menarik lah. Bukan menarik sikit, betul-betul menarik. Rugi tempat dia tersorok. Kalau tak tersorok ni confirm jadi tumpuan. Hashtag FIP. Thank you Tema. Hashtag FIP. Okay. Hashtag FIP ramai-ramai sahabat-sahabat semua. Saya ingat baru nak bawa awak semua jalan-jalan kaki tadi. Jalan kaki pergi ke key farm dia tu semua. Tapi hujan pula. Tak apa, selepas hujan saya akan bawa awak semua lah. Pergi ke sana. Hashtag FIP. Thank you to Lily Falisha. Hashtag FIP. 11.10 nanti jalan semua akan tutup ke? Ya, Atikatan. Itulah nasib abang selalu buat live and tunjuk tempat-tempat best betul tu Intan Hafizah. Jadi awak boleh tahulah tempat-tempat best yang dekat sini. Sepang pun hujan ni. Oh, sepang pun hujan lah. Kita review kafe dulu. Okay, jom kita review kafe. Apa yang ada dekat sini? Ni kita punya makanan. Kita ada western. Like macam lamb. Ini minuman kita. Sini pun ada aiskrim. Aiskrim yogurt. Ni aiskrim dia. Yogurt. Dekat mana ni? ONR Garden. Kita ambil daripada sini. Okay. Jom. Ni kalau macam nak buat function ke apa semua. Ni kawasan dia. Masih nak buat birthday party pun boleh ya? Ya, buat birthday party pun boleh. Buat BBQ pun boleh bang? Barbecue, buat birthday party. Semua kita boleh buat. Yang tu. Mila dengan Oja dengan Si Black. Mila, Oja, Si Black. Dia duduk main kat situ. Pergi kat lonceng tu goyang. Panggil bell tau. Okay, lonceng tu. Okay, sekejap. Kita pergi panggil bell Datang tu. Biasa dia akan datang lah bang. Ni dia biasa dengan notes dia ni. Key farm ke ni bukan? Dekat ONR Garden. So nanti daripada depan ni sampai bukit ni kita ada titik tinggi. Jabatan tinggi. Akan terus belakang sana tadi kita tengok tadi kan. Ada lagi satu titik. Terus ke Berinjam. Pada tadi ni kita ada one way je. Depan ni kita ada two way. Ada, tapi lagi 2-3 tahun lah. Dia nak buat jambatan yang tinggi lah maksudnya. Tak ada jalan yang dekat dari jalan tadi untuk ke kafe ni. Awak masih ke Nova? Pakcik masih ke Nova je? Tu sampai dah. Tu Oja dengan Si Black. Saya bunyi loceng tu dia sampai je sini. Bijak tu kambing ni. Sebab nampak kat pasar malam tapi tak sempat tegur. Rugilah Intan Hafizah. Awak tegur je. Jam tak gerak terus. AHA channel dekat mana tu? Pakcik Azmi? Ya. Yeah.
Adam nama dia. Macam mana nak dapat benih pokok paku gajah? Paku gajah? Ni ya, paku gajah kan? Paku gajah ni kena kalau tepi-tepi jalan pun banyak. Oh. Paku gajah besar tu eh. Kalau sini banyak keladi yang kami ada. Oh, jenis-jenis keladi lah. Oh, dia datang terus ya? Aha. Mana? Oh. Ni nama ni Oja. Oja. Ni Black. Black ni, ni Mila. Mila. Oh. Ambil bunga tu bagi dia makan. Oh, dia makan bunga-bunga ni ya? Ya. Nah. Ui, dia makan lah. Ui, dia gigit. Yang besar, Man Webi ni ke? Yang jenis macam ni ke? Apa tu? Paku gajah. Paku gajah ni eh. Pokok ni eh, paku gajah ni. Tapi ni kalau ni, boleh kot bawah-bawah dia ada anak benih dia. Ada juga anak pokok blackberry tak? Blackberry, kalau kami bagi batang, boleh try tanam sendiri tengok. Oh, maksudnya tut lah. Abang ni lah. Cantik tak bunga dia pakai? Abang ni dia pakai bunga raya. Bunga raya ni. Oh, and our garden ni kat belakang Nova Hotel tu keya buah kurma. Kambing hutan ni lah, betul. Ni visi kami gurun. Visi kami gurun. Boar are the largest of the God's breed boar originate from South Africa. Oh, daripada South Africa bang. Uyo. Import ni. Import. Kambing import daripada South Africa. Kat Hotel de la Fern. Arah pergi Brincang. Oh, jam kat situ eh. Dekat Brincang jam sikit. Awak kan nak panggil kambing ni kan? Awak punya loceng ni. Dia akan datang lah kambing ni. Awak tunggu sekejap dia akan datang. Kalau dia bercakap, jangan terkejut. Dia lebih cakap bang. Terkejut saya. Kambing ni. Boleh pegang jinak. Kalau nampak bunga-bunga bawah ni, kita boleh bagi dia makan. Ni Black tak makan ni. Ni oh, abang ni pun tengah-tengah live kita eh. Ni kalau nak juru gambar kameraman, ni. Oh. Dia ambil gambar sedap pelancong sini. Sama-sama. Saya tengok abang punya online. Saya selalu tengok abang online punya. Oh. Semalam saya datang jumpa abang lah. Saya jumpa mau jumpa you, saya bawa turun. Oh, okey. Kat mana ni? O&R Garden. Terima kasih. Sama-sama. Okey. Sekejap saya ambil beg saya. Sebab dalam beg ni ada power bank. Ada buah-buahan yang abang Syed bagi tadi nampak. Kat mana ni bang? Kambing ni area Brincang ke? Tak. Dia dekat Nova. Belakang Nova Square. Jadi selepas hujan saya akan bawa jalan-jalan kaki lah. Jom saya bawa pergi ni bang. Jom kita nak lepaskan okay. Ular ni. Jom kita tengok abang Syed lepaskan ular. Boleh tunjuk menu kafe ni dengan harga sekali? Okey jap. Kita akan tunjuk lah. Okay, ni menu dia. Dia ada nugget and fries. Dia ada cheeseburger fries. All day breakfast RM30. Okay, kita baca satu. Nugget and fries RM19. Cheeseburger and fries RM19. All day breakfast RM30. Omelette and fries RM22. Jumbo sausage and fries RM22. Snack platter RM37. Fish and chip RM32. Jagung fried rice RM23. Mi kari opah. Mi kari opah eh. RM23. Ni special ni. Payah jumpa ni. Mama creamy tom yum. Oh, mama creamy tom yum. RM23. Kimchi mi goreng. Oh, ada kimchi juga eh. RM25. Dengan goreng lah. Lamb chop two sides RM42. Ayam rendang nasi impit RM38. Itu tak payah nak tunggu raya dah. Sini tak payah tunggu raya dah. Boleh makan apa rendang nasi impit kok. Cheesy kimchi ramen RM25. Okay, untuk air-air dia, dia ada fruit tea RM36 for pot, RM11 untuk cup. Kemudian honey lemon tea RM12 hash. Hash ni apa bang? Ini hot dengan cold. Oh, hot dengan cold. Okay, kalau panas RM12, sejuk RM14. Thai tea RM12 untuk dia apa panas. Kemudian RM14 untuk sejuk. Roasty. Ui, ada roasty eh. RM19. Flower teh, teh bunga. RM32 untuk pot dan RM11 untuk cup. Coco, RM12 untuk panas, RM14 untuk sejuk. Mocha, RM16 panas, kemudian RM18 sejuk. Dia ada green teh, tapi panas je. Kemudian dia ada latte, dia ada long black, dia ada rose latte. Honey Harley. Honey Harley ni apa bang? Honey Bali. Honey Bali. Bali. Oh, Bali. Ni hanya Bali. Nak Bali dengan nyapa madu lah. Kita punya signature drink. Oh, dia ada soda jugalah. Dia ada ini pun signature juga. Oh. Ini agak-agak macam cendol sikit lah. Tapi, lebih kurang lah. Cuma kita tak pakai gula merah, kita pakai gula hijau. Oh.
orchid teh, dia ada teh orchid juga. Okey. Sebenarnya ni, yang ni macam harga mereka bagi kupon, mereka akan dapat diskaun setiap tu ada diskaun. Oh, dia boleh dapat diskaun ni sini. Yeah. Ya? Macam mana dapatkan diskaun ni, bang? Diskaun ni, dah beli tiket tu, tunjuk ke abang. So, kita tengok ni, dia tulis RM10 tu berapa. Oh. RM5 atau macam RM10 dapat RM5. Tapi kena belanja lebih daripada RM25. Oh, RM25 ke atas akan dapat kupon lah. Ya. Yeah. Air suam berapa harga? Air suam dia ada. Air suam saya ni. Sky water berapa bang? Sky juice ke sky water? Sky juice. Sky juice pun tak ada. Okay, thank you sudi baca untuk kami. Next time boleh pergi kafe ni, betul tu? Ruang solat eh. Kalau kata yang mana muslim, muslimah, muslimin, kita pada semua ruang untuk solat. Oh, dia ada surau kecil lah. Dia ada surau juga dekat sini. Lengkap lah sini. Ni bunga-bunga. Ni yang penting untuk korang nak berjemaah ke apa pun boleh kat sini surau. Okey. Abang Syed dia cakap. Pasal biri-biri pula. Okey, jom kita pergi biri-biri. Korang bayar RM10 dah boleh tengok biri-biri, dah boleh tengok ni apa jagung, dah boleh tengok garden, dah boleh tengok pokok strawberry. Boleh petik jagung, boleh petik strawberry, boleh petik kobis. Cuma kan yang petik-petik tu awak semua kena bayar kat depan lah. Atas tu ada ikan koi sebelum turun kat sini. Ada. Ya, ada. Apa kata kita pergi mancing situ nak? Mancing apa-apa. Metakap ni jinak lah. Oh, jinak lah. Boleh pegang Ni kawasan bunga ros. Oh, ni kawasan bunga ros ya. Dah ada buah ni juga. Macam mana dia menjala kat sini? Saya pun perasan. Dia dah menjala kat sini lah. Oh, dia merebak pokok ni. Dia dah macam fruit dia pergi sini. Passion fruit. Boleh bergambar lah. Ambil passion fruit ni. Buah dia banyak lah. Passion fruit ni. Dia dah menjala daripada sana. Jagung berapa setongkol? Setongkol... Kalau tak silap, 3-4 dalam 15 ke 20 macam tu lah. Tengok grade lah. Tengok grade harga dia. Nanti boleh bincang dengan auntie depan tu. Amirah 81, ONR Garden Camera Highland. Betul tu Khalid Ahmad, ONR Garden ni. Oh, ni lawan. Bunga ros. Ni taman bunga ros lah. Hari nak pegang. Apa? Buah siap-siap betul tu. Buah tin ada. Passion fruit ada. Labu tadi kan? Ha. Ni yang abang saya cakap pucuk labu tadi. Okey, jom kita tengok. Ni labu dia. Tu nampak. Oh, dia macam bentuk buah kundur ni dia. Dia macam bentuk buah kundur. Jagung susu ke? Jagung susu ada bang? Jagung susu dia? Ada. Tak payah nak cari, tak payah pening-pening nak cari yang lokal yang ori ke. Sini petik terus. Tunjuk apa ni jap. Tak mengurus ni kat mana? ONR Garden ni. Uncle ni ikut kita juga. Blackberry nak bagi tak masak lagi. Tu belum blackberry. Oh, ni ada blackberry ya? Yes. Tu blackberry. Blackberry, pokok blackberry. Buahnya sekejap. Kalau ada boleh petik ya. Ni. Dia tu macam tu boleh ambil lah tu. Blackberry. Rasa. Dia macam raspberry ke bang? Dia lebih raspberry. Nanti raspberry saya pun tunjuk yang sebelah kanan. Blackberry ya kita cuba rasa. Dia manis lah. Dia manis. Oh, first time saya rasa. Biasa saya makan yang warna merah tu dia masam-masam sikit. Ni manis. Ada celek tak dalam ni bang? Kami akan buat nanti campsite. Tapi projek tu mungkin lagi setahun. Pasal kita nak JKR tu buat jalan tu. InsyaAllah ada campsite dalam ni nanti. Nak ada campsite dalam ni. ONR Garden. Ya, Khalid Ahmad. ONR Garden. Okay. Untuk maklumat semua, saya sekarang ni berada dekat ONR Garden. Dekat mana ONR Garden ni? Dekat belakang Nova Square, tempat-tempat permainan tu. Boleh search dekat Facebook, dekat Google pun boleh. Awak search, kalau awak search location, awak boleh terus ke search ONR Garden. Ui, bapak besar keladi dia. Kita lepaskan ular ni. Okay, jom. Dia. Kita lepaskan ular. Ular ni boleh pegang. Dia gigit bang. Tapi dia gigit sikit lah. Dia tak bisa lah. Ular ni kalau ni dia jual. Orang jual. Tapi ular dia. Kesian dia bagilah dia hidup. Ular. Ni ular dia macam domino. Macam ikan nano. Ikan nemo. Tu ular dia. Lah. Lari. Hujung tu kanan kambing dia bau sikit. Yang depan tu bersih ya, betul? Biasalah kambing. Mana boleh mandikan kambing? Kalau mandikan kambing kemunglah perut dia. Kalau mandi pun tunggu hujan. Mandi tak mandi tunggu hujan ni. Itu pun dia tak boleh lama bang. Sebab dulu saya pernah bela kambing. Seekor mati. Sebab dia main dia kena hujan, kembung perut. Orang cakap ada kembung perut cocok sikit perut dia. Ni kalau dah tengok keladi, ni ada keladi orang panggil gegasi Keladi gegasi ya. Mana dia?
Oh, dia dah turun ke bawah. Oh. Kambing ni turun ke bawah eh? Untuk mencari makanan. Masuk kena bayar tak? Ya, kena bayar. Tapi awak bayar RM10 berbaloi lah bagi saya. Saya dah cakap berbaloi lah. Mana dia? Awak bayar RM10 sebab taman dia besar lah. Garden dia besar. Ini orang pergi kebun kalau nak tengok. Oh. Dia macam ala-ala badi lah kalau pagi-pagi, relax, minum kopi apa semua. Ni loceh panggil dia bang? Ha? Ni loceh panggil dia? Ha. Tapi tak tahu mana dia pergi ni. Bilang ke mana dia. Dia tak ada jauh lah kami ni. Dia kat sini juga ni. Taman ni dia macam taman dusun gitu betul tu. FII work best. Dia ada zoom ini. Dia ada kambing. Depan ni nanti ada highway lah depan ni. Daripada pondok tu kan ada ni. Tak lama nanti akan ada highway lah sini. Dalam masa projek tu 3 tahun 2 tahun lah. So korang akan nampak view yang cantik lah nanti kat sini. 2-3 tahun boleh nampak view jambatan. Tempat ni pun akan berubah nanti. Mungkin kita letak santi macam agro market ke. Dia akan letak garden lah. Betul, taman dia memang best. Kalau saya rasa membalut lah. Besar. Jagung. Jagung. Mari kita ambil jagung. Jom. Kita tengok macam mana cara petik jagung sebenarnya. Yang sebenar-benarnya. Kat Berincang ke bos? Bukan Dewan Anak Rantau. Saya dekat apa, Nova. Sini nampak ni. Belah sana. Panas. Belah sana panas. Belah sini mendung. Hujan belah, sikit. Belah sana tu belah-belah mengalir ke Lojin. Jalan ke Kelantan lah. Ya. Okay, jom. Aik, 1 hari bulan 10 kan? Beres macu. 1 hari bulan 10 nak datang macu ya? Kalau nak datang, jom macu. Aik akan buat jalan-jalan. Ngek cara macam mana cara nak ngelok jam. Tapi hari masa kena ada juga jam. Oh, ni jagung. Macam ni memang tak petik dah bang. Dia reject eh. Tu. Tengok, abang saya petik jagung. Kena pilah selalu tengok dari atas Nova aje. Ya, kena pi tu. Ni. Saya bagi awak. Cuba jaga susu. Makan tempat yang besar. Ini boleh makan terus kan? Boleh makan terus. Berapa harga masuk bos? 10 untuk dewasa dan RM5, 5 ke RM6 untuk kanak-kanak. Jagung. Ini macam tak berapa elok sangatlah. Dia tak penuh isi dia. Jagung. Elok dia dah ambil dah. So, ini mungkin dalam 2-3 minggu lah baru boleh petik. Baru boleh. Jika nak apa, boleh lah. Dalam 2-3 minggu lagi jagung ni. Yang baju merah tu pekerja di sini ya, Uncle Azmi, Atila Zaira, betul ke bang? Saya jaga kafe. Penat dah tu host. Penat dah bersonok. Ui, cantik, penuh lah. Isi dia penuh. Betul awak. Terima kasih bang. Abang ni belanja saya macam-macam dah. Macam mana nak order jagung putih ni? Awak boleh terus walk in ke sini. Mari sini boleh ambil. Boleh datang petik. Cantik. Pasal ni jagung ni bukan kita ambil daripada memang asal dia dalam kebun ni. Petik dulu. Tak payah. Tak payah pening-pening nak cari yang orang yang lokal. Nanti dah jumpa anti sana, anti tu akan kira. Elok-elok. Dulu ada TV kan dekat Nova? Tak pasti dah. Ada TV bang dulu sini? Dulu ada TV ke sini? Dulu ada. Dulu ada. Betul tu, dulu ada TV sini. Lama dah. Pasti dia lah sini. Apa nama kebun ni? ONR Garden. Awak boleh datang sini petik jagung. Petik jagung. Dia ada strawberry. Kita naik atas pula. Okey, jom. Kita naik atas. Lau pi situ jumpa Abang Azmi tu ke bang? Boleh jumpa dia, Akak Ninja. Kita pun jumpa ni. Tinggi tak naik bos, tak tinggi mana pun. Alah, tak ada yang merah, dia tak boleh petik. Semua strawberry. Pagi dah petik. Dia pagi dah petik, petang dia merah balik ya? Merah macam malam dia bok ni lah. Hujan teruk kot, berapa minggu lepas tu yang jagung rosak. Tak pasti dah FI Edward. Okay, kita dekat sini, kita ada 3 orang lah. Kita bersama Abang Azmi. Ni, apa nama ni? Khalil Ahmad. Khalil. Nama abang ni Khalil. Dia pun antara staff dekat sini lah. Okey dek, nanti bawa kamu jalan-jalan ladang Habu Cameron. Boleh Hakis? S. Kita masuk dalam ni pula. Ni kebun-kebun dia. Okey, jom. Kita masuk dalam tu.
Ya, saya letak. Kita ambil buah blueberry pula. Ah, blueberry. Blueberry yang bulat-bulat tu bang. Tak, dia panjang-panjang dia. Oh, panjang-panjang eh. Saya kerja Nova Hotel dulu, mantap tu. Awak kerja Nova Hotel eh. Beg saya, beg power bank saya dah penuh dengan buah-buahan dah. Jual, macam mana jagung tu kena beli? Banyak-banyak kena beli nyak-nyak ke? Names? Tak ada, awak boleh beli. Beli sikit-sikit juga. Tapi dia cuma kelebihan dia, awak petik sendiri lah. Awak boleh bezakan lah. Ori dengan lokal. Okay, jom. Tu bunga lavender kalau macam tahu lah. Oh, bunga lavender eh? Strawberry putih ada tak sini? Tak pastilah. Macam tak ada eh? Sekejap. Yang korang tanya bunga lavender, bunga lavender. Ni lah bunga lavender. Tolong kirim salam dekat Uncle Azmi. Atila Zahira kirim salam dekat Abang Azmi ni. Jom. Hujan tak dekat sana. Cap ayam. Tadi hujan sikit-sikit lah. Busa. Tapi busa ni tak hidup. Jagung purple. Jagung purple ada sini bang? Jagung purple tak ada. Tak ada. Tak tahulah mungkin... Purple tak, tapi bercampur-campur warna dia. Dia ni daripada China. Dia ni buah letup-letup. Ni nah. Awak panggil apa? Berry apa ni? Nah, tak ingat dah. Buah ni orang jual kat pasar raya tak silap saya ni. Berry apa nama dia? Saya pun tak tahu, saya tahu makan je. Dia manis macam ni lah. Senak ambil tu. Masam-masam manis? Sedap. Tujuk ON Garden tu. ONR Garden. Okay, saya dekat sini. ONR Garden. Sekejap. Masuk ikut mana senang bos? Awak masih ikut Nova Square lah. Sedap tu, ya. Emang sedap. Dekat mana ni? ONR Garden. Sedap tu buah bulu, ya. Kalau saya dekat kampung, saya panggil buah letup din. Kenyang abang ikut Abang Azmi tu lah. Kenyang saya. Akak Ninja. Thank you 13K. Tepi-tepi screen sahabat-sahabat semua. Boleh tak? Saya nak minta 20K. Nah. Kenapa letak dalam beg ni? Letak dalam beg. Kenyang saja ikut Abang Azmi ni. Memang best lah. Bagi saya cakap, kalau orang tanya berapa per 10, saya bagi 9.5 per 10 lah ONR Garden ni. Cuma dia rugi sebab dia tersorok sikit. Area Taman City ke bos? Bukan dekat Nova. Ni blackberry tapi tak masak lagi. Ni blackberry eh? Tak masak lagi. Blueberry lah blackberry kan. Tak masak lagi. Ni rupa blackberry. Blueberry. Ni buah apa ni mah? Ni pokok punya bunga. Oh, bunga. Bukan buah eh, bunga. Macam ni lah. Ni. Oh. Ni bunga jadi lah. Dah akan keluar bunga macam ni lah. Ni bunga dia. Dah terpetik dah pun. Dah terpetik bang. Ni lah. Balik. Mila ikut. Mila ikut. Mila. Hey. Nama kami-kami sini macam manusia dah. Kawasan Nova kerja dekat Kawasan Nova. Hai, semua ikut. Askar-askar abang saya ikut. Balik. Dah hujan ni. Askar-askar dia ikut. Oh, jalan balik. Ya Allah, bestnya lah. Ya, awak boleh datang kat Ninja. Rugi tak datang sini. Betul. Kalau saya bagi, orang cakap rate dia 9.5 per 10. Comelnya. 5% tu sebab dia tersorok sikit. 9.5 tu memang best lah. Haida Alicia sis dia belakang hotel tu betul tak Kak Ninja, dia belakang hotel. Tadi dah masuk ikan lah, tempat ikan. Tempat ikan saya masuk sikit tadi, jom. Kita pergi tengok. Saya kalau dengan ikan ni saya memang geram sikit bang sebab saya ni orang cakap jiwa pemancing. Oh, ya. Saya kalau duduk dekat jerantut kerja saya mancing. Location dia ONR Garden dekat Nova. Sini kalau nak tengok periuk lagu pagi periuk apa? Periuk kera. Periuk kera macam-macam jenis ada sini. Buat lemak periuk ke sedap ni? Tu ada lemak. Ni. Ni besar ni. Yang ni untuk jenis lemak, buat lemak lah. Yang buat dalam lemak eh? Lemak periuk kera. Berapa harga kalau masuk? 10 untuk dewasa, RM5 ke RM6 untuk kanak-kanak. Saya dah. Pas ni mesti sam... Apa? RM6 kanak-kanak. Kanak-kanak RM6. What is the place names? This is ONR Garden. At Nova Square. Ini malam pun akan buka. Malam pun dia akan buka air dekat Nova Garden ni. Khamis, Jumaat, Sabtu. Khamis, Jumaat, Sabtu eh. Kalau dah hujan. Okey. Ni ikan ni. Boleh pegang mana ikan ni? Boleh. Dia jinak. Ikan ni. Ini tak ada nama banyak sangat.
Mila and the gang pun nak masuk live betul. Mila and the gang pun nak masuk live ni. Dekat mana ni? O&R Garden. Luas ke tempatnya? Akis luas. Serius saya cakap luas. Pokok bunga ada jual tak? Ada. Nanti saya. Ada. Ada jual. Macam-macam pokok kita beli. Saya kalau dengan ikan ni geram dah saya tengok. Balik besar eh. Sekejap. Oh, dah datang ah. Sini. Ui, jangan cakap kambing je jinak. Ikan pun jinak sini. Korang boleh bercakap dengan ikan ni. Lokasi kat mana? O&R Garden dekat Nova. Dia kena ada makan dulu dia ni. Boleh datang ke? Ada homestay tak ada? Ada homestay ke sini bang? Homestay dalam ni tak ada. Tapi belah-belah sini ada. Kita ada hotel atas dekat K-Farm tu ada hotel. Homestay yang paling ni kalau nak nampak keren sekali tu lah. Glen Hill. Oh, Glen Hill. Nova Hotel pun ada. Retreat pun ada. Ikan kalai ke tu? Bukan ikan koi. Bukan ikan kalai. Ikan talipia, ikan keli Afrika, ikan rohu. Oh, rohu pun ada eh? Ada. Koi, keli Afrika dan rohu lah sini. Talapia. Saya biasa beli talapia ni. Bukan kalau dengan Pahang. Talapia merah ke? Talapia merah. Merah eh? Boleh sangka? Ya. Dah, jom. Kita bawa pergi last punya. Merit hotel tu baru ke? Tak pastilah. Katak tu nama apa? Mana katak? Ada katak kau ni, katak ni. Katak tu. Belum bagi nama lagi. Belum bagi nama. Kita panggil dia Cik Rock lah. Cik Rock lah. Cik Rock. Random punya nama dia. Tunduk sikit. Ada topi saya tersangkut kat sini. Negeri mana? Cameron Highland. Mak bawang merah tu, mak bawang merah dia tu. Ha, betul? Alamak, dia bahasa Thailand pula eh. Apa tu? Dia tulis bahasa Thailand. Okay, ni tadi kita dah habis jalan apa semua. Ni akhir lah. Oh, ni jalan keluar dia. Hati tu saya beli. So, kalau nak beli pokok bunga, nak beli benih bunga, nak beli benih pokok, semua kat dalam ni. Semua dalam ni. Banyak lah, ni semua cactus. Dalam beli cactus ni. Cactus yang comel-comel ni. Oh, pokok orkid pun ada. Ni jenis-jenis cactus yang ada lah. Macam-macam jenis cactus lah. Ni. Banyak jugalah. Awak-awak semua boleh beli dekat sini eh. Jagung boleh beli, pokok bunga boleh beli. Boleh. Rus dia lawa-lawa lah. Ini kalau mak-mak tangan dia mesti geram eh. Jagung ada ke ada sekut tawar. Awak boleh petik sendiri terus nampak eh. Saya je petik kebun tadi. Aunty. Mana aunty? Aunty depan kaunter. ZT Pahang. Ya, Pahang. Cameron Highland dekat mana? Berincang ke? Dekat Nova. Ni yang buah-buah tadi yang kita ni. Oh, buah-buah yang kita petik tadi. Nak beli jagung semua kat sini. Jadi kan, selonggok-selonggok macam ni lah. Kalau yang petik pun kita pergi petik mana. Ni jagung dia, 100% ori. Saya cakap ni betul 100% ori sebab kita pergi petik sendiri tu. Mana ni? O&R Garden. Ni konter untuk korang nak bergambar ke apa. Ni konter dia. Mari sini duduk. Sini duduk. Siapa duduk jaga konter ni? Ni dah jaga konter eh? Korang nak bergambar ke apa. Jumpa Khalid ni. Jagung kira macam mana? Jagung ni selonggok. Alamak, kena tanya aunty. Tak silap dalam Tu aunty ada. Aunty mari. Kita membuat review. Selonggok berapa tu jagung? So kalau korang nak beli jagung fresh ke apa. Ni aunty ni. Macam ni. Aunty. Dia tanya satu longgok berapa? Satu longgok RM10. RM10 satu longgok. RM10 saja. Manis ni. Manis. Original susu. Ni. Original susu. Tadi mereka tanya kalau mau petik, dia kata boleh. Nanti sampai depan baru kita kira. Betul tak? Boleh apa-apa petik. Apa-apa kau nak beli barang, kau jumpa aunty ni. Kalau tak ada, kau jumpa saya. Tak ada pun jumpa kaunter ni. Jagung apa tu? Jagung susu. Ni jagung susu. Jagung susu. Gambar kat dia dulu. Ini review. Kan saya tengok. Satu Malaysia sudah tengok. Murah tu. Ya, murah kan? Walaupun dia original dan murah. Lagi satu, kita ni daripada ladang. Bukan kita ambil tempat-tempat luar. Korang boleh tengok kebun ni tadi. Ladang besar lah kecil. Korang sikit biji. Kalau yang kecil, ada beri lah. Banyak lah. Kalau petik harga sama ke? Petik lah semua. Tapi petik bang jaga loh. Kami kena angkat itu tak cukup masak. Mungkin kita bawa orang pergi inilah.
apa tak pasal-pasal sekarang sudah-sudah dah tiap minggu nak naik ZH. Ya, Eka Zainal. Awak boleh naik ZH, awak boleh datang Oyen Garden ni. Betul juga best. Rate dia nak fresh-fresh kau datang sini. Ini betul-betul fresh daripada ladang. Kita tak ambil luar-luar punya. So kau orang beli. Jumpa anti ni. Tak boleh post ke nak beli? Post boleh. Boleh kot. Nanti kami bincang pasal ada juga customer minta kami postkan. Mungkin bayar untuk duit post apa semua. Kita buat kan dia. Post takut kalau sudah lama dia tak ada face. Takut jagung tak beli pasal kami. Kurangkan post pasal nanti tak nak customer complain apa tak. Bio dia datang sini tengok. Dia beli sini. Ya. Nak beli lah bukalah beg kuning. Saya ambil review je. Saya orang memang datang beg kuning tak ada. Kau kena datang jumpa nanti. Datang petik sendiri. Buat betul suasana dia. Saya memang selalu naik. Tapi tak pernah sini. Awak datang sini tu. Eka Zainal. Oh, Enak Garden ni best. Rate dia 9.5/10. Cuma dia tersorok sikit lah. Memang rugi saya kata sorok sikit. Kalau tak memang jadi tempat tumpuan. Tempat fokus ni. Kena tengok dia depan lah. Oh, ni rohu. Ni depan. Okay. Tak ada, jom. Minum dulu. Ni Cameron belah mana? Dekat ONR Garden. Tak kena scam macam beli kat part lain. Betul tu Nims. Awak tak kata kena scam. Okay, ni Nova apa? Nova Mall bang. Nova Hotel. Okay, ni Nova Hotel. Sana tu dia ada kedai makan tau. Kedai makan tu masuk ikut Nova Square tu. Tempat permainan tu. Saya pun lepas 10 kali datang baru je hari tu terjumpa tempat ni. Memang cantik. Betul tu. 10 kali datang baru jumpa tempat ni. Parking kereta senang tak situ? Senang. Parking kita luas. Tu, nampak tu parking tu. Parking lagi free parking. Free parking lagi kan? Abang kali kan? Pas ni mesti ramai serbu sini. Itulah. Saya minta jasa baik view semua support serbu sini. Jarang kita jumpa tempat yang macam ni. Susah jumpa tempat yang macam ni. ONR Garden ni. Taman Orchid kan ni? Bukan. ONR Garden. Cameron Highlands. Tu. ONR Garden. Awak nak ambil gambar, boleh jumpa Abang Khalil ni. Dia akan jaga dekat kaunter ni. Ni. Antara orang-orang yang dah ambil gambar. Nampak? Dekat ONR Garden. Kalau dekat kamera ni jagung memang ori besar berlidah betul tu Nur Azhar. Tapi awak kena berhati-hatilah takut kena yang lokal. Jagung. Weh. Nak review jagung lagi ke? Ni macam yang masih petik tu itulah dia punya hasilnya. Kita panggil biarin. Ini yang panggil susu lah. Jagung susu. Katia lah Leng. Itu kuning yang warna. Kita panggil susu je. Ini susu. Jagung susu. 100% ori daripada ladang. Petik sendiri. Next nak try pergi sini pula. Memang tak pernah sampai sini. Betul tu Eka Zainal. Awak kena cuba sini. Rate dia saya bagi 9.5/10. Malam kita buka. Malam kita buka 7.30 sampai pukul 11. Malam kita ada Secret Garden. So kita ada cahaya-cahaya lampu semua. Oh dia ada Secret Garden pula. Tu rupa dia. Boleh rasa. Ni rupa dia. Bagi rasa. Kita rasa sikit jagung ni. Jagung kat Cameron kita boleh makan mentah-mentah ya. Jagung dekat Cameron kita boleh makan mentah-mentah je. Tapi kat bawah dia lain rasa. Saya tak tunjuk muka. Manis jagung ni. Masuk kena bayar ke kena bayar RM10 untuk dewasa dan RM6 untuk kanak-kanak. Jagung susu makan mentah sedap. Ya, makan mentah pun sedap. Macam mana nak tahu ori ke tak jagung tu? Dia daripada kulit dia. Kalau yang ori dia akan lembut lah. Kulit dia akan lembut. Dari segi lain tak ada beza. Dia akan lembut lah. Tapi sini saya cakap, saya berani cakap 100% ori. Sebab petik terus kat ladang. Masuk list garden ni next street betul tu Nims. Awak boleh datang lah ONR Garden ni. Tapi kena datang tu kena kadang macam saya cakap tadi jagung tu lagi 2-3 minggu baru ni. Yang kita tengok tadi kan tu kena 2-3 minggu lagi baru ni. 2-3 minggu lagi jagung baru kena petik jagung. Yang tadi tu kalau tadi China daripada China punya apa ni kita try tanam sini. Manis gila jagung ni. Manis Kena datang ni tapi sana cuaca kerap hujan tak? Sekarang ni hujan tapi tak lebat lah. Ya, buka anti. Tengok anti. Anti malu. Anti rock ni. Review B dekat hotel Nova pula. Okay, jadi selepas hujan saya akan jalan kaki lah untuk area-area sini. Saya sebenarnya boleh. Ya, naik motor tapi saya suka jalan kaki. Jom kita minum tu. Okay, jom. Abang saya ajak kita minum. Ini yang buat tadi lah. Buat
passion, passion fruit. Ha. Ni pun kita jual kat sini juga. Ha, passion fruit boleh jual. Ni ladang juga. Ni ni buah apa ni bang? Mana? Ni. Mana? Ni limau. Tak tahu yang limau. Yang mana oren tu? Nanti ni apa nanti? Ini buah passion fruit juga. Ada kecil yang sini. Oh, okey. Ini special kecil dia. Ha, ini korang ada tak? Nah, tak, ini buah letup. Ini buah letup. Buah letup. Masuk makan vitamin, banyak vitamin. Tak apa, dah ada dah ni. Tolak lagi lah. Right. Comel anti, cantik anti ada orang cakap. Cantik anti, songkit. Okay, anti, bye-bye. Bye-bye. Okay, jom. Kita lepak dekat kafe dia. Kita tunjuk macam mana keadaan kafe dia. Ni kalau awak semua nak beli bunga boleh lah. Di sini. Bunga sini. Ni kalau awak-awak ke bini merajuk ni bolehlah beli ni. Bagi dia satu baket ni terus. Ha. Kalau dia dia tak merajuk ke beli dua baket bagi dia makan. Sini dia ada akuarium. Kita duduk dulu lah. Kita duduk dulu sementara tunggu hujan. Kemudian kejap lagi kita akan jalan kaki lah. Kau nak minum apa? Apa pagi pula special punya? Green Thai Tea. Green Thai Tea? Ha. Tarik sikit lah tu lah. Duduk, duduk. Kita duduk, kita ambil view. Ambil view ke apa lah. Kita ambil view mana, cantik view eh. Kalau yang ni, tempat dia, dia ada sofa lah. Kalau awak nak cantik view, ui dia ada lampu lah. Kalau awak lepak malam sini memang cantik nampak tu. Dia ada lampu sebab. Dia ada lampu. Memang cantik lah. Ni. Tempat-tempat cafe dia. Kat mana ni? ONR Garden. Eh, ada kucing. Ada kucing. ONR Garden ya. Rate sini saya bagi 9.5/10. Kalau dia tak tersorok ni, confirm ramai orang serbu eh. Silap dia tersorok sikit ya. Awak duduk kursi ni. Time hujan renyai lagi best. Ya, yeah, betul. Aduh, ketal lutut lagi kamera. Boleh lah tu makcik pergi tu makcik. Malam macam pergi, jom kita pergi jalan-jalan. Sambil buatlah sambil jalan-jalan. Hari tu ada oyen manja dekat tempat cactus tadi. Oh, FIA Edward ya. Nak masuk kereta ni okey ke? Okey. Parking dia luas kalau dekat ONR Garden ni. Inilah saya berpayung view cafe dia ya. Hujan tak sana bang hari ni, tengah hujan ni. Kat mana ni ONR Garden? Bang boleh tunjuk ladang jagung. Tadi saya dah tunjuk dah. ONR Garden. Saya dekat ONR Garden. Dekat mana phone saya? Masih dalam ni ke? Sampai power bank ke? Dekat mana saya letak phone saya? Mana saya letak phone saya ya? Ya Allah, nyamannya kat sini betul tu. Ni tempat tadi kan yang ada kambing tu betul tu. My Webin 64JB. Oh ni phone saya dalam poket rupanya. Tempat tadi yang ada kambing betul yang ada kambing tadi. Yang ada kambing tadi. Cantik view betul tu Zulaini, cantik view. Awak kalau awak makan sini, dah boleh nampak tu view sana. Thank you mana follow. Terima kasih sahabat-sahabat semua. 16.5K tapping-tapping screen. Okay, saya minta jasa baik sahabat-sahabat semua. Datang dekat ONR Garden ni, awak serbulah ONR Garden ni. Saya bagi rate 9.5/10. Memang best. Memang best ni saya cakap. Berincang hujan tak? Tadi saya naik tadi tak hujan. Betul kan boleh. Dia biasa apa tak boleh tuhang buat ni ha. Tarik sikit tuhang. Uyo, siap tarik lagi abang saya, tarik kereta saya. Banyak abang-abang saya belanja ke saya hari ni. Segan pula saya. Siap tarik lagi. InsyaAllah kat mana ni ONR Garden. Awak boleh waste ONR Garden. Green tea. Ya, green tea. F.I. Edward. Green tea. Green tea. Sejuk ni minum air panas memang apa. Shadow. Green tea. Abang saya belanja saya. Wow, buih betul tu Emma. Tarik terus. Green tea dia. Wow, buih betul tu Emma. Inilah keadaan kafe dia. Kafe abang saya ni. Saya minta jasa baik semua, awak semua serbu lah sini. Dia bukan ada sekadar makanan-makanan biasa. Makanan tradisional pun ada. Ayam rendang nasi impit. Nama makanan dia. Berapa celsius? Sekarang berapa celsius? Sekejap saya tengok. Jaga-jaga. Sekejap pergi kambing tercuri green tea. Itulah. Nanti kambing tercuri green tea. Nanti kita panggil dia. Mana dia? 22 celsius sekarang. Untuk ke sini.
lupa. Dia dah hantar ke sana tadi kan? tengok menu menu kafe tu. Okey, jom kita tengok menu menu kafe ni. Okey, untuk makanan dia ada nugget and fries, cheeseburger fries, all day breakfast. All day breakfast ada nampak ada telur. Apa tu bang? Lagi sausage. Kita ada telur tu, burger, sausage, beef, scrambled egg, memang full untuk set lah. Suju Yaman, betul tu. Kat mana ni Mimi? Saya dekat ONR Garden. Dia ada omelette and fries, jumbo sausage and fries, snack platter, fish and chips. Dia ada jagung fried rice, dia ada mi kari opah, mama creamy tom yum, kimchi mi goreng, lamb chop two sides. Dia ada ayam rendang nasi impit, ada cheesy kimchi ramen. Macam-macam lah dia ada dekat sini. Bang, sampai pukul berapa? Pukul berapa? Sampai pukul berapa buka bang? Hari ni kita buka sampai 6. Tapi macam hari Khamis, Khamis, Jumaat, Sabtu, kalau tengok cuaca, tengok keadaan, kita buka sampai malam lah. 11.30 malam. Pukul 11 tentulah. Sampai pukul 11.30 ya. Mana daripada pukul 7.30 sampai pukul 11.30 malam. Dia buka sampai 7.30 sampai 11.30 malam lah untuk belah malam. Okey, untuk air dia ada fruit teh, dia ada honey fruit tea, dia ada fruit tea, dia ada honey lemon tea, dia ada Thai tea, dia ada rose tea, dia ada flower tea, dia ada coco, dia ada mocha, dia ada green tea. Sekejap, saya buat atas sekejap. Dia bila dah lama macam-macam dia suruh buat atas ni. Dia ada mocha, dia ada green tea, dia ada latte, dia ada long black, dia ada rose latte, dia ada honey barley, dia ada JV soda, dia ada orchid tea, dia ada hijauan sugar. Yang ni special dia lah. Ni special dia. Kopi-kopi tak ada ke bang? Ada kopi. Ada. Ni, awak tengok ni long black ni kopi. Jenis-jenis kopi. Songket tu long black ho, long black. Awak boleh datang lah sini. Kalau awak datang sini awak boleh carilah abang Syed ni. Dia ada aiskrim juga sini. Dia ada aiskrim. Dia baca aiskrim the best aiskrim in Cameron. Dia macam pop stick lah. Dia yogurt-yogurt sikit. Cameron pukul aiskrim. Dekat kepang atas tu. So yang ni memang halal lah. Kita pasal ada sini halal. Ada siji halal lah, 100% halal. Jadi awak tak takut lah nak datang sini. Ni lah view daripada kafe ni. Tapi sana panas pula eh. Sana panas, sini je mendung. Ni kat mana Aida? ONR Garden. Aiskrim pukul sedap yang perisa Ipoh White Coffee. Yummy, betul tu FI at work. Ni lah daripada kafe dia. Siapa-siapa datang, abang provide kan teropong. So korang boleh tengok-tengok. Ada teropong. Boleh tengok-tengok view sini eh. Sekejap nak cuba teropong. Teropong komen. Tengah-tengah dia punya tu. Setting dia. Tengah tu dia punya ni. Boleh tengoklah Santorini tu. Best. Dia ada provide teropong sekali kat sini. Boleh tengoklah view di sini dia pakai teropong. Patricia, siapa nak tengok bunga dusun haiwan tapi tak sesak leh mai sini. Betul tu, tak sesak FI at work. Okey, menu ngam dengan tekak insya-Allah ni datang singgah situ. Boleh tu R in. Boleh. Best garden ni. Tenang je tak ramai orang, betul tu. Tapi kadang ada masa pun ramai orang dia pasal kalau dah macam biasa pengunjung Singapura ramai. Oh, ada juga macam bas, dulu budak-budak arkam pun ada, bukan budak arkam, budak-budak ni lah. Sekolah agama datang sini lepak makan sini. Boleh tengok, boleh rasa dekat Facebook Cake Y Cafe. Cake Y? Ni Facebook kami ya. Nanti boleh tengok gambar-gambar ya. Artis pun ada dalam tu. Artis pada datang ni. Ni Facebook dia boleh cari. Jade Vine Cafe. Minum green tea tu dah review bang. Green tea dia sedap, saya dah minum dah. Serius dekat sedap. Dia rasa creamy-creamy macam tu. Tak hujan sini, tadi lalu Prima Jaya hujan Suhaili. Ya, sini tak hujan lagi. Sini tak hujan lagi. Minum green tea review bang. Ya, serius saya cakap sedap green tea dia rasa creamy-creamy macam tu. Inilah. Kalau awak semua datang sini awak kena cubalah menu-menu dia kat sini. Ada TikTok ke? Ada TikTok ke bang? Saya punya TikTok adalah tapi untuk kempen ni saya tak pasal. Saya tapi banyak ke saya punya TikTok.
Boleh nanti kalau abang buat akaun TikTok. Saya banyak review untuk ni. Abang buatlah akaun TikTok, kemudian abang akan masuklah, saya akan suruh follow abang. Tengok semula bot tadi tu, nak screenshot. Okey, boleh R in. Abang nak tengok bot tadi eh. Okey. Ni. Ke area mana kafe ni bang? Dekat ONR Garden. Oh, boleh terus. West ONR Garden. Dia dekat Nova, belakang CJ Nova Square. Sini ada CJ Garden. Dia ada CJ sekali. Tu CJ dia. Kan, takut nanti orang tengok JY Cafe tu dia. Dia dah ada CJ dah. Ambil lama je. Tu. Saya Azmi bin Syed Yaakob. Okey, ni nama abang ni. Awak semua boleh datang lah cari dia. Kat area mana kafe ni bang? ONR Garden dekat Nova. Ni kucing tadi. Apa nama kucing ni bang? Kiki. Semua haiwan kat sini ada nama bang. Mantap. Saya cakap sini, saya bagi rate dia 9.5/10 lah. Memang best lah ONR Garden ni. Abang ni owner ONR ni ke? Bukan. Kawan saya punya. Dia tempat dia kawan dia punya. Alamak shot. Tapi dulu pun duduk kat Madi juga, orang Cameron juga. Abang orang Cameron duduk kat Madi juga dulu? Waktu operasi ke berapa bang? Pukul 9 pagi sampai pukul 6 hari biasa. Kalau kami Jumaat Sabtu sampai pukul 11 malam. 9 pagi sampai pukul 6 untuk hari biasa. So korang lah buat birthday party ke, nak makan-makan ke, kita boleh bincang. Boleh lah nak buat sini, nak buat BBQ pun boleh kat sini. Boleh. Omek Kiki kan, macam Omek Kiki kan. Sini ada Kiki, Mila, Black. Semua haiwan sini ada nama. Ikan je tak nama. Sebab ikan banyak lah. Ikan banyak. Tenanglah sini. Saya cakap memang relax lah duduk kat sini. Kalau malam dia akan ada lampu-lampu lah kat sini. Anak ada nama? Ada yang ada nama tak bang anak? Anak belum lagi. Anak belum lagi? Nanti awak semua datang, awak boleh bagi nama kat dia eh. Awak tulis dekat bot apa nama awak nak bagi ke anak ni. Okay. Kita relax-relax jap. Kita ambil view dekat sini. Dekat sini pun ada jungle walk bang. Dekat sini pun ada jungle walk. Banyak sangat jenuh nak bagi nama tu lah. FI at work. Banyak sangat jenuh nak bagi nama. Banyak sangat jenuh nak bagi nama. Sekejap. Inilah view dia. Yeay, dah 20k. Thank you untuk 20k tepi-tepi screen sahabat-sahabat semua. Semoga awak-awak semua dimurahkan rezeki. Semoga awak-awak semua sampailah dekat ONR Garden ni. Terima kasih. Support saya. FI Edward ada, ya. Yeah. Okay, saya relax minum kejap. Kemudian kita akan pergi jalan-jalan lagi lah. Jaya, pukul 3 saya rehat kejap. Dalam pukul 3 saya nak rehat kejap. FI Edward ada. Dalam pukul 3 saya nak rehat, saya nak pergi. Ni, ada. Jalan ke sana tu. Ni. View kalau daripada atas ni, inilah best dia. Thank you mana follow. Awak duduk dekat kafe ni. Nanti 2-3 tahun kau akan dapat review jabatan tinggi sini. Dekat yang bukit tu kau akan dapat nanti pit stop mana nanti. Ada pit stop lah. Ada pit stop, mana kita ada boleh parking sana, boleh tengok, boleh jalan. Untuk 2-3 tahun lagi. Dia akan ada pit stop, kemudian dia akan ada jambatan. Jambatan tinggi bang. Jambatan tinggi. Dia mata tak kacau lah sini? Sini tak kacau, dia sini bawah tu. Ya, tapi bawah tu habis lah. Bawah tu hantu yang tu buat jalan tu. Ya, daripada pondok depan tu sampai sini. Ada jambatan tinggi. Jambatan tinggi lagi satu nombor dua belakang ni. Masih sini tak kacau lah. Dia akan lalu nanti bawah semua kebun-kebun. Tapi projek lagi 2-3 tahun lah. Lagi 2-3 tahun lah. Sejuk, nyaman juga tengok hijau bukit, betul tu nyaman sini. Dia ada tempat yang cantik, dia ada mini zoo, dia ada kafe, dia ada taman-taman buah. Jam tak Nurida? Dekat sini tak? Daripada ni apa teringkap? Hari Selasa je 8:30 sampai pukul 6 petang, korang tak boleh berjalan mana dah. Pasal ada review untuk Raisel. Kenapa yang tu? Mic dah sistem macam-macam lipat. Kalau pergi esok banyak kedai buka ke? Esok insyaAllah banyak. Terlupa. Tapi kafe ni setiap hari Selasa tutup. Untuk kafe ni setiap hari Selasa tutup ya bang? Selasa kita tutup. 9.10 kita pergi sana. Uti Azara, semoga awak selamat sampai. Kafe ni setiap hari Selasa dia akan tutup lah. Dia akan cuti. Ni view untuk kafe ni. Best lah.
sini. Wajib kalau datang kamera sini antara tempat yang wajib orang nak pergi. Saya dah unlock satu lagi tempat yang orang cakap tempat-tempat tarikan lah dekat kamera ni. Saya suka naik hari biasa selesa nak berjalan betul turun 77. Hari ni saya dah unlock dah satu. Dia nak masuk dalam live ni. Dia duduk. Dia pun nak masuk dalam live ni. Dia nak masuk dalam live. Kiki. Jangan, dia cakap jangan buat dia. Dia ada kembar dia, kembar dia mati. Oh, kembar dia mati ya? Apa nama kembar tu? Sebab tadi ada cakap ada oyen kat sini. Oyen lagi satu lagi. Oh, atas gemuk. Oh, gemuk eh. Tapi dia tu penakut dengan orang. Ni dah biasa dengan orang. Manjanya ya, manja emang. Dekat sini dia lebih, saya cakap dia lebih pada haiwan-haiwan. Haiwan dia yang jinak. Kambing dia jinak. Arnab dia jinak. Setahun 3-4 kali saya akan naik. Terus saya berjaya awak kena datang lah sini. Kali ni, hari ni saya dah unlock satu lagi tempat. Yang best lah dekat kamera ni. Awak boleh cubalah datang sini. Bolehlah main sini nanti. Ya, bolehlah datang sini. FFI at work. Memang wajib lah datang sini. Sini boleh sokok bang? Boleh. Tapi jangan masuk live. Saya ikut kan. Ada ke sana. Hashtag happy. Terima kasih macu. Okay, kita payung view kejap. Sebab saya nak relax kejap kat sini. Sambil minum. Sambil minum green tea dia. Green tea dia sedap eh. Serius cakap sedap green tea abang ni. Dia creamy-creamy macam tu green tea dia. Awak kena cubalah menu dekat sini. Menu-menu yang best dekat sini. Saya dah unlock dah satu lagi tempat yang awak wajib datang kalau pergi bercuti dekat kamera ni. Saya pergi sana kemarin, baru balik Pinang. Mantap tu SR Rosa, baru balik Pinang eh. Hashtag FIP, terima kasih tu hashtag FIP Emma. Ibu hashtag FIP, Atu Junanda Aidin tu lah mak saya. Dia berada kat Jerantuk sekarang ni. Nanti mungkin kita akan buat, kita akan cuba buat short film pula selepas ni. Ni ada minggu depan tak silap ni ada rakaman lagi ya. Sebelum ni ada rakaman TV RTM. Oh, RTM eh. Sini. Kedai ni kat mana? ONR Garden Rose. Boleh tengok search dalam Facebook ataupun Google. Awak boleh search dekat Facebook ataupun Google ONR Garden. Untuk kafe ni Jade Wine Cafe Facebook. Kalau awak nak tak kafe ni nama dia Jade Wine Cafe. Jade Vine Cafe. J-A-D-E Jade Vine Cafe. V-I-N-E. Kedai ni kat mana? Dekat Owner Garden. Jom dah ini. Jom. Tu makcik ajak dia pun. Menu apa yang special dekat sini? Kalau saya nampak tu mie kari opah special. Rendang ayam nasi impit special. Ni tu boleh review kalau nak tengok apa punya. Kalau mereka nak call datang. Ni kat kalau awak semua nak call nak datang. Ni OrchidAndRose.com. Ni Green 74 Green Cow Key Farm. Ni nama Facebook dia tu Jade Vine Cafe. Boleh pin tak nama kedai ni yang saya tunjuk ni, Jade Vine Cafe. Awak boleh search dekat Facebook ataupun Google. Kalau awak nak datang sini, awak boleh search ONR Garden. Jade Vine Cafe yang nama dia. Dan ONR Garden nama tempat ni. Ni alamat dia. Nombor 74 Green Cow Key Farm 39100 Pahang, Cameron Highlands 605-491-4902, iOrchidAndRose.com. Jam teruk ni bang, dekat mana tu Nasha? Okay dah SS, okay awak semua boleh SS ya. Awak semua boleh ni apa SS? Oh maksudnya ONR tu Orchid and Rose Garden. Awak semua boleh SS ya. ONR Orchid and Rose Garden nama tempat ni, kafe dia. Saya cakap memang best lah sini. Dia ada kucing yang manja, dia ada kambing yang manja. Bawah ni lah nak naik atas ni. Kat mana tu Nasha? Sebab saya naik motor. Saya naik motor tadi pun sangkut. Tapi sangkut sebab lori lah. Itu saya lambat sikit tadi. Saya dalam pukul 12.30 tadi, saya dah gerak dah sini. Pasal sangkut dia. Satu kat awak sampai. Dekat 20 minit sangkut situ. Sangkut pasal apa? Lori. Saya follow belakang lori. Nak potong tak boleh sebab kereta banyak turun. MACD, dekat MACD sana, dekat Berincang. Berincang ke Kifar memang jam sikit. Tapi belakang daripada Kifar ni clear. Awak tengok jalan tu. Tak jam pun jalan tu. Kifar ke atas dah tak jam ya. Awak dekat kamera dengan Nasha, awak boleh cuba datang dekat ONR Garden ni. ONR Garden ni saya bagi rate dia 9.5/10. Cuma dia tersorok sikit lah. Tapi best, kalau tak tersorok ni saya boleh cakap memang tempat tu buat. Relax, nak relax-relax boleh.
pergi sini. Rugi tak pergi sini dulu sebab tak tahu ya cik muka ketat. Ha, cik muka ketat. Ha. Cik muka ketat. Hui. Lama papai. Cik muka ketat. Ha. Yang muka ketat sangat bang. Ha. Ya rugi tak pergi sini. Sini antara tempat-tempat best lah. Ha, ada awak kalau awak tengok loceng tu, loceng tu awak boleh panggil kambing kau. Ha, pasal panggil kambing. Ha, loceng ni function dia tak panggil kambing. Pasal awak boleh ambil bunga ni, bunganya jatuh ni awak bagi makan kambing tu. Ha. Okey dah 90 minit dah saya live. Okey, kita relax jap. Sampai pukul 3. Kemudian saya akan bawa tower dia, saya akan buat jalan-jalan daripada Nova ke Key Farm, daripada Key Farm saya akan jalan kaki ke Cactus Point. Pergi jalan jauh sikit. Kedai nama apa? O&R Garden. Kalau kafe ni Jet Vine Cafe nama dia. Ni. Jet Vine Cafe nama ni ni Jet Vine Cafe. Tu nama kedai ni. Rugi kalau awak semua tak datang. Boy Venga, Camera Highlands, hometown saya. Mantap Boy Venga, hometown awak ya. Okey Dan lah, nak charge phone dulu sebelum tengok live. Okey Dan macu. Dalam pukul 3:30 mungkin kita akan start lah jalan daripada ni apa. Sini kalau nak pergi boleh lah pergi Cat House, B-Farm sana. B-Farm kan? Saya jaga saya akan jalan lah petang ni sebab aku nak pusing semua ni. Malam-malam sampai pukul 12 saya pusing kat tanah rata tu. Semua tempat saya pergi. Buka kat sebenarnya sampai tengok kira ramai juga orang lagi kan? Malam okey lah. Alan tak kerja kali ni, tengah kerja ni. Ada homestay kat sini, Rosmawati Rashid. Ini homestay. Kalau ada pun hotel lah. Macam Nova Hotel. Retreat hotel. Kalau nak ni lah homestay, retreat hotel. Kalau rasa nak jadi nak kedudukan mewah tu lah, Glen Hill. Glen Hill. Nama tempat tu. Okey, untuk makluman semua, kita pun ada sediakan perkhidmatan homestay. Kita ada 3 tempat homestay. Yang pertama dekat Crown Imperial Court berdepan Centrum. Kemudian yang kedua kita ada homestay dekat Golden Hill dekat dengan Pasar Malam. Kemudian yang ketiga kita ada Desert Antarium dekat Tanah Rata. Inilah view daripada Jet Vine Coffee, Jet Vine Cafe. Ni nampak dia ada lampu-lampu. Ni tempat awak nak order. Tahu apa fungsi benda tu? Ni bang. Ni apa ni? Ini untuk pemanas badan. Oh, pemanas badan ya? Kita buka api, api akan keluar tu daripada sini lah panas dia. Oh. First time saya tengok ni. Mula saya ingat lampu je tadi. Tak. Ini untuk pemanas badan. Sini ada apa ya awak? Dia ada zoom ini, dia ada taman bunga, dia ada kebun sayur. Awak boleh petik sini sayur-sayur dekat sini ya. Saya Datul Nabila. Kelebihan dia. Memang best lah tempat ni bagi saya. Cafe dia pun, pemandangan daripada cafe dia pun indah. Nampak? Ni pemandangan daripada cafe dia. Tak lama dia akan lagi indah lagi sebab akan ada jambatan. Nanti kita akan lagi ke indah pasal kita ada buat campsite kat dalam ni. Tak lama akan ada campsite lah dalam ni. Dia menu-menu dia pun saya tengok dekat sini banyak yang special lah menu-menu dia. Awak tak dapat ke tempat lain. Dia ada kimchi, dia ada ramen, dia ada dia ada ramen cheese kimchi, cheesy kimchi ramen. Dia ada ayam rendang nasi impit. Lepas tu dia menu-menu kopi dengan teh dia pun padu-padu. Dia ada apple fruit tea, dia ada honey lemon tea, dia ada Thai tea, dia ada roast tea. Berapa suhu sekarang? Sayur apa ada dekat situ? Kobis, dia ada jagung, macam-macam lah. Suhu sekarang 22 celsius. Saya tak tunjuk buah kaki pisang eh. Buah pisang kaki? Tak, jom kita tengok. Kita review buat ke buah pisang kaki. Tak apa bang, saya tinggal sini tak apa kejap. Tak apa. Handphone bawa. Okey, jom. Pisang kaki. Saya selalu makan buah pisang kaki tu, buah dia rangup. Tapi saya tak pernah tengok pokok dia. Galah. Oh, dia kena pakai galah eh. Pisang kaki. Pokoknya. Apa nama tempat ni? O&R Garden. Okey, kat sini dia ada kebun buah-buahan juga tau. Kelebihan dia. Dia ada passion fruit. Macam mana nak pergi weekend tapi kurang sesak? Ada waktu-waktu tak Black Rose? Kalau weekend saya tak berani jamin lah sesak ke tak. Tapi kalau awak tak nak, awak nak mengelak jam, awak boleh keluar sebelum 8 pagi lah. Sebab dekat Berincang tu saya selalu nampak jam start pukul 8 pagi. Lepas tu kalau time check out tu pukul 12 tu, tu dah start parah lah jam dia. Inilah O&R Garden semua. Awak nampak? O&R Garden. Dia ada kebun buah-buahan tau. Dia ada buah, ada pokok pisang kaki. Pisang kaki pun antara satu, buah, salah satu buah favourite saya lah. Tapi siapa kata dah letak nama Arnab. Wajah ni nama Arnab ni. Okey.
Sahabat-sahabat semua nak letak apa, nak letak nama apa dekat arnab ni? Ha, dalam ni ada 4 ekor yang dekat depan ni. Ha, tu nampak. Ni kau nak letak nama apa? Ha, ni kau nak letak nama apa ni? Cepat type ni. Nak letak nama apa arnab yang comel ni? Ha. Ni pun nak gak. Ekal. Dia letak nama saya, bang. Mak saya letak nama saya. Ciko dia letak. Dia letak nama Ciko. Baby. Baby is Malaysia. Awak macam-macam. Baby dah ada dah. Saya kalau saya dekat sana, saya ada. Anak ke? Anak biru. Anak biru. Baby. Oyen. Angin. Mimi. Macam-macam nama keluar. Saya pun dekat sana ada haiwan peliharaan juga, bang. Nak tahu tak apa, bang? Memerang. Memerang. Nama dia Baby. Tapi kan, kalau dia buat nakal, tunggang terbalik rumah. Bukan dia gigit cushion ke sebab? Tak, dia tak gigit cushion. Apa ada sekut kat? Apa pernah beli juga? Kan? Bukan, apa, timau yang apa panggil dah? Platypus? Ada lagi satu tu yang... Apa? Cipmang? Cipmang lah. Tapi yang besar tu, yang dah duduk dalam tanah tu. Yang duduk dalam tanah. Ni buat pisang kat kita ambil ni. Oh, ni macam ni rupanya pokok pisang kaki, bang. Oh, macam tu pokok pisang kaki. Okey, jom. Okey. Ambil yang satu dulu. Oh, ni. Nampak dia ada buah lah. Dah masuk-masuk dah buah dia. Pokok pisang kaki. Ni. Ni buah pisang kaki. Tabu. Inilah buah pisang kaki ya, sahabat-sahabat semua. Mimi, tabu macam-macam ibu. Ibu tak nama. Buah pisang kaki. Yang fresh terus. Yang fresh terus. Buah pisang kaki dia. Nampak? Yang fresh terus. Nak rasa buah pisang kaki boleh tu Ida. Awak datang sini. Buah pisang kaki nak abang dia jual juga ke? Ni pun boleh tengok view dari sini. Oh, sini pun dia ada pondok lah. Ni lupa dah bawa sendiri kan. Ni jungle walk bang. View dia tu kebun jagung. Okey, yang mana tanya kebun jagung, ni lah kebun jagung dekat O&A Garden ni. Awak datang sini, awak boleh petik jagung ni. Ni semua daripada China punya ni. Kita try tengok jalan ni apa hasil dia. Ni penis daripada China. Daripada China punya. Kalau masa ni boleh makan buah-buah dia tak? Boleh kalau ada. Ni ada buah kita bagilah. Kalau ada kita akan bagilah maksudnya. Kalau ni beli kat depan tu. Mana tadi? Mana? Ambil ni. Oh, abang saya saya petik sini. Okey. Kita cuba petik. Oops. Terlepas. Kita petik daripada pokok terus. Kita petik daripada pokok terus. Alamak, jatuh bawah. Alamak, jatuh bawah. Jap. Apa. Oh, boleh ambil pakai tu ya. Yang nak turun tadi. Apa tak, bang? Tak apa. Lagi kita turun bawah. Lagi kita turun bawah. Ni limau apa ni, bang? Ini limau apa Dia macam lemon ke? Oh, macam lemon. Dekat mana ni? Baru masuk dekat O&A Garden. Ui, besarnya limau tu. Cukup ke buah tu? Nak lagi? Tak apa, cukup lah, bang. Ni. Cuma kita cakap kejap lagi kita basuh pun kita makan. Yang kita akan basuh dulu, ibu. Cuma kita cakap gitu. Passion fruit ni dia akan masak lepas petik. Macam pisang petik ke? Masak awak peram ke? Passion fruit ni boleh peram ke, bang? Oh, boleh peram ya, passion fruit. Passion fruit boleh peram. Ni, jungle walk. Ni, buah pisang kaki kita petik terus. Ibu, mesti ibu geram kan? Oh, ibu. Ada pokok tumbang sikit sini. Ni jungle walk. Jungle walk kat sini, dia ada pokok buluh. Pokok-pokok buah-buahan. Buah pisang kaki. Passion fruit. Ni dalam mana dah ni? Ni dalam jungle walk Jungle walk. Oh, lawa lah sini. Ni daun-daun. Ni daripada sini dah boleh pergi Cape Town apa dah? Oh, boleh pergi ke Cape Town ya? Oh, ada laluan ke Cape Town. Hashtag FFP, thank you to teratak Cik Ma. Cik Ima. Okay, sahabat-sahabat semua. Awak-awak semua nak suruh saya terjah dekat mana pula selepas ni? Awak semua so Alun bawa balik pisang kaki. Okay, nanti kalau Alun balik, nanti Alun beli pisang kaki. Kata apa datang sini. Tinggi O&A Garden kita petik. Semak situ, Ida ya, dia jungle walk sini, biasalah. Ini boleh jalan sampai atas sedikit lah. Oh, ni ada jalan lagi Kita tengok pokok lemon tadi kan. Tengok pokok lemon
tengok dia besar mana. Besar-besar bas. Saya tengok lima orang tadi. Boleh main tadi. Tiket berapa RM masa situ? Untuk dewasa RM10 dan untuk kanak-kanak RM6. Sebelah on air buka ada Butterfly Farm Garden. Butterfly bawah kan? Atas ya? Dia dekat dengan Key Farm kan? Butterfly. Ni Pak China Asia Modern. China Asia Modern Ericulto Experimental Demonstration Base. Oh, dia buat eksperimen lah. Dia nak cuba Chinese Asian Modern. Try Chinese punya ni. Chinese punya jagung lah. Sebelah ONR bukan ada butterfly. Abang E ada. Abang E kat mana tu Abang E? Main ONR ni Abang E. Kita dapat cafe ni kejap. Abang E nak datang ke? Nak hantar location? Cantiknya tempatnya ya ONR Garden ni. Buah pisang kaki. Nampak? Besar-besar tu. Limau dia kan boleh makan ni. Saya gigit ni. Besar-besar limau dia. Jom kita ikut Abang Syed mendaki. Aduh. Saya memang dah biasa main dengan hutan-hutan ni. Saya pun orang kampung. Kita orang kampung kan. Apa nak takut? Ni lima dia. Sekejap, saya dah naik. Dia besar lagi. Rasa hujung besar lagi. Oh, tu lemon. Besar. Ni lemon dia. Lemon ni boleh macam lemon-lemon biasa. Boleh buat air pun semua. Tapi dia besar bang. Ni, pisang kaki sekali dengan daun. Hujan tak? Tak hujan? Tak ada ular ke? Tak ada. Ada pun tengok je lah. Ada pun dia tak kacau. Kita bukan cari dia. Sekejap ya. Saya nak fokus kat bawah tu. Sebab batu licin sikit. Okey. Ni lah. Buah pisang kaki. Pokok pisang kaki. Ni tomato cherry bang. Bukan? Tomato cherry ya? Ni keladi hitam ni yang masak ni. Ni sedap ni. Dulu saya, ayah saya tanam kat ni. Ni tahu bunga apa? Ni bunga apa ni? Ni tak. Adik-beradik bunga dahlia kot. Adik bunga dahlia ya. Tu pokok tin. Atas tu. Pisang bunga kaki. Bunga lonceng pernah tengok bunga lonceng ni? Bunga lonceng. Ni nama dia bunga lonceng Maya. Ni bunga lonceng. Bunga lonceng ni. Tu buah pisang kaki tu bang. Tersadar atas tu. Ni apa ni? Banyak buah pisang kaki. Ni pokok pisang kaki sahabat-sahabat semua. Daun ni macam ni. Kat mana ni? ONR Garden. Buah ceri ada ke? Buah ceri ada ke bang? Buah ceri kita tak ada. Tak ada. Ni. Tengok. Abang saya kita petik. Tu. Pisang kaki. Buah pisang kaki. Jom kita ambil. Buah pisang kaki. Yang ni dia separuh masak sikit. Buat. Okey, jom. Buah pisang kaki ni ada dia ada isi racun ke apa tak ada? Tak ada. Boleh makan terus ya? Okey. Ini saya kena buang kulit dia. Kena buang kulit. Kita potong kita tengok isi dia. Tapi saya biasa kalau beli besar lagi, segigit terus ya? Ya. Passion fruit. Ni yang korang cakap. Ini isi dia. Okey, kita tunjuk isi passion fruit. Isi dia macam buah makisar ke? Buah macam buah makisar. Nah, aja. Okey. Ni manis, makisar masak sikit. Ni manis kan? Memang sini jenis Cambridge Highland manis punya. Dia tak macam bawah punya. Manis tu? Dengar, okey. Sedap habis sebelum ni. Tadi aunty ada jual tadi. Nanti kalau tak ada ni, aunty beli kat aunty boleh. Nak petik lah ni boleh bang? Petik lah ni boleh ke? Petik boleh tapi kena bayar kat depan nanti. Kena bayar kat depan. Sedap passion fruit dia. Tak apalah. Jambu mawar tu tadi. Sedap boleh bagi awak rasa jambu mawar tu. Jambu Jepun dia sedap. Masam-masam manis. Mari kita tengok si Wawa dengan ni. Jom. Wah.
Oh, dah makan ni. Nah. Thank you CHLSCH Lim. Apa ni? Hek dengan semayah nak nak apa tu ibu? Sedap ya? Ah, ni Lela, tu Mila. Ah, ni Mila. Mila Black dengan apa ni? Ni Oja. Oja. Okay, Black. Nak buah merah hek? Katnya. Tak nak makan? Yang ni tak biasa lagi. Macam yang ni tak biasa dengan awal lagi. Macam ni semua dah biasa. Apa Black? Ya. Kau tengok apa ni? Ha? Lagi lah ni. Ya, boleh cuci om lagi ni. Ya. Oh, yang Black boleh cuci om eh? Ya. Apa? Satu family ke adik-beradik ni? Ni abang ni adik. Oh, ni? Mak dia. Mak dia. Ni mak abang adik. Nak jaga dalam buah pisang kaki tu macam buah delima. Sekejap lagi saya akan tunjuk. Manja kami tu, ya. Oh, jadi saya tak masuk lagi. Baik, kita tengok landak pula. Ni buruk-buruk. Jadi landak sini punya. Ni ayam. Ni apa orang panggil? Tika Mondok bukan? Tika Belanda bukan? Tika Belanda. Tika Belanda. Kambing-kambing ni selain bela, ada guna untuk peras susu ke? Tak ada. Susu bak dia ni. Ayah anak-anak ni. Landak tadi ni dia tidur. Di dalam ni. Oh, landak batu ya? Eh? Tidur. Dah landak batu? Dalam ni. Ni berutio ni. Tak pandai-pandai lagi cakap dah 2 tahun. Ya, yeah, itu saya masa tadi saya cakap ni dia buat tahu je. Guna pik Tika Belanda. Ya, yeah, Tika Belanda. Thank you teratak. Cik Ima. Angsa ni sudu tak? Oh, dia nak sudu. Nak saya dia takut lah. Dia nak sudu kat tadi? Arbok. Arbok lah. Eh, tapi hari tu kena lebam juga. Oh, dia sudu lah. Bahaya juga eh. Tak sempat nak melak. Ni buah apple camera tadi. Macam ni pokok apple camera ni. Pokok apple camera ni memang jala Tadi apple camera belah ni sini tadi. Ni ada? Yang ni blackberry. Itu bukan. Bukan ya? Itu bukan. Ni? Yang mana? Ah, ya. Apple camera ni. Dia menjala. Pokok dia menjala apple camera ni. Ni. Rupa buah apple camera ni. Teringat masa bulan saya dulu. Macam buah lai. Oh, macam buah lai? Apple camera ni. Bagi tak makan. Dari tengok je pun dah jemur dah. Jemur dah makan mana? Apple Cameron. Okay. Jom kita tengok apa yang saya dapat dekat ONR Garden ni. Kita tengok satu persatu. Apa yang ada dalam beg saya. Saya tadi saya datang sini. Kita tengok macam mana isi dia. Masuk dulu. Saya ambil yang kuning tadi okey. Yang kuning tadi. Apa? Buah pisang kaki tadi? Sekejap Saya nak basuh sekejap. Korang tengoklah pergi sana sekejap. Tak sedap makan pergi meren. Boleh cuba, boleh cuba. FIP Serena Yu mantap tu. Kiki datang lah. Dia nampak saya tengok dia datang Kiki. Okay, saya dah siap masuk. Tak ada orang dalam tu. Ada Ida. Ada. Saya dah unlock tempat-tempat orang cakap yang yang tersorok sikit. Saya biasa makan kulit-kulit bang. Saya biasa makan kulit-kulit. Oh, dia ada biji eh? Dia ada biji. STFP, thank you ibu. Macam kulit dia kelat tu pasal tak suka makan ni. Okay, yang saya dapat, saya tunjuklah apa yang saya dapat dalam ni. Yang awak semua boleh datang dan petik sendiri. Kita ada apple cameron, kita ada jagung,
Kita ada passion fruit, kita ada buah letup. Dan yang ni favorite saya. Jambu apa, jambu Jepun. Persimmon, jambu Jepun. Kita cuba pulang try. Cuba try pisang kaki dia. Manis. Dia manis kelak-kelak sikit. Bagi peram sikit. Dia macam buah cerpu. Pernah tengok buah cerpu kan? Buah cerpu macam mana? Buah cerpu. Tu tanya orang dalam tu. Tahu tak buah cerpu? Ada yang kena buah cerpu tak dalam ni? Buah pisang kaki. Sedap je, sedap. Kenal. Ni nak? Nak potong? Nak potong. Boleh makan. Abang tak pergi kan? Takut tak habis bang. Makan juga rumah tu dulu. Tak tahu buah cerpu. Buah cerpu macam mana bang? Bukan, dekat kampung biasa ada buah cerpu ni. Sebut cerpu. Cermai saya tahu. Itulah, tapi dia dia taklah macam berai macam buah cerpu. Yang ni dia macam sikit kan. Panas lah. Tapi kalau hujan panas, depan ni dia rainbow. Boleh mengalir ke sana. Depan ni pasal ada air, ada saluran air di bawah ni. Dan rainbow depan ni kerana lebih kurang lah. Assalamualaikum, sedap tu. Waalaikumsalam. Iman Rafaik memang sedap. Mata pokok manggis tu buah cerpu masam-masam manis. Mak saya kenal. Betul-betul. Saya minat buah cerpu. Dia macam keras sikit kan. Dia tak macam cerpu. Dia rangup. Jadi kelak-kelak manis. Mana pun dia mana-mana buah lah. Ni lah buah-buahan yang awak semua dapat dekat ONR Garden ni. Passion fruit, apple cameron, pisang kaki. Pisang kaki rangup, cerpu lembut. Ya betul. Sekejap saya nak kemas beg tu. Makan buah free ke? Ya, Ida. Macam-macam buah ada kat sini. Kita ada buah tin juga kat sini. Nampak? Buah tin. Lagi? Cuma tak ada jambu mawar. Jambu mawar je tak ada. Kalau Ida pada pergi jambu mawar lah. Jambu mawar apa ada sini juga? Cukup plastik tu? Boleh-boleh makan tu. Plastik tu tak apa. Buah tin sedap manis betul tu. Tunjuklah muka dek. Saya bukan tak nak tunjuk. 50k lah 50k. Saya tengah rehat jap. Dekat Jevan Cafe ONR Garden. Mama pun sedap ya. Jambu ni. Jambu ni tadi sedap. Apa jambu? Jambu Jepun. Jambu Jepun sedap. Hashtag VIP thank you. Banyaknya Nyah cakap. Kenapa? Adik saya nombor 3 tu dia bebeh sikit. Dia duduk mana? Dia duduk kat Yantut. Saya ada 5 orang adik-beradik. Kamu kat sini buat apa kerja? Saya security sini. Dekat mana? Dekat Crown. Crown Imperial Court dekat depan center tu. Okay. Hari ni kerja tak? Hari ni tak. Dulu makan jamawa kat Mardi. Man Weber 64JB. Dekat Mardi pada jamawa eh. Saya tak berbuah-buah yang kecil lah. Ni kalau dekat kampung, saya panggil buah letup din bang. Letup din. Tapi buah letup dekat kampung, dia macam kecil-kecil. Rasa dia pun lain. Nak tengok kat luar tu kejap anggerik. Dulu makan jamuah. Betul ke jalan kat kamera tutup 1.10? Betul tu. Akan ditutup 1.10. Kalau dia yang best dia dekat sini, awak boleh petik jagung, buah-buahan, sayur-sayur sendirilah. 100% original. Awak tak payah takut lah. Kita kena tengok musim dia. Tapi dia ada musim-musim dia kan. Buat letup memang boleh makan ke? Ya, Man Weber 64JB. Kenapa tu tak rasa 1.10? Saya rasa sebab ada ni. Ada basikal tau kan. Langkawi tua. Langkawi tua. Banyak basikal. Ada orang berbasikal lah. Tak boleh naik ke? Naik apa tu? Adinda Eda. Boleh naik ke bang? Time Langkawi tu tadi. Tak boleh.
Hari Selasa tu lepas naik pun lepas pukul 7. Oh, pasal 8.30 pagi sampai pukul 5.30. Jalan tutup sepenuhnya. Jalan akan tutup sepenuhnya lah. Inilah keadaan kafe Abang Zahid kita. Kawasan mana ni? ONR Garden. Saya dekat ONR Garden. Mana tu sampah ni, Pak? Alah, buang situ je betul lah. Dia sampah, orang cakap bukan sampah, orang cakap sampah plastik kan? Apa, Kiki? Bestnya makan buah hasil dari ladang betul tu. Ni buah-buahan yang saya dapat kat sini. Ada kerja kosong tak sana? Tak pasti dah nak Azimah Lema. Awak boleh cari ada online. Ada lah. Nanti lepas kami besarkan kafe ni, ada campsite dalam tu. InsyaAllah mungkin ada lah. Tapi lambat lagi lah. Agak-agak berapa lama lagi tu, bang? Mungkin makan setahun, dua tahun je tu lagi. Oh, makan tahun je lah. Pasal nak projek bila, projek kalau nak ikutkan, kami dah buat campsite dulu. Tapi disebabkan JKR akan guna jalan ni untuk buat projek ni. So, kami hold dulu. Kita dah book hotel nak naik sana. Macam mana Adinda Eda? Malam boleh naik. Malam boleh. Malam boleh lepas naik. Lepas 7.30 tu tak ada masalah. Lepas pukul 7.30 tak ada masalah. Pukul 7.30 pun lah je tu lah. Sebab dia akan tutup 8.30 pagi sampai pukul 6. Hari Selasa. Hari Selasa. Hari Selasa 8.30 pagi sampai pukul 6 kamera lain tutup lah. Sebab ada Langkawi Tour basikal. Langkawi Tour basikal. Dia bestnya kafe ni. Awak boleh lepak kucing. Kucing dia pun jinak-jinak. Lagi satu special dia ekor tengok dia. Ekor dia pendek. Ekor dia pendek. Tiga colour ni kan? Betina. Dah mandu dah. Tiga colour betina. Tiga colour betina. Kalau jumpa jantan tu maksudnya kucing tu special lah. Dia kat long kawasan sini. Oops, sekejap saya cucuk power bank. Okay, sahabat-sahabat semua ada pertanyaan tak? Sebelum saya nak berehat sekejap. Sahabat-sahabat semua ada pertanyaan tak? Saya tak ganggu abang buat kerja ke ni? Tak ada. Tak ganggu. Tak ada orang. Esok jumpa lagi Barato Man Urban 64 JB. Tanah sendiri ke anggrek sini? Ini pos ni punya. Oh, maksudnya sini buka silat 15 hektar. 15 hektar sini. Depan sampai belakang sampai bawah-bawah ni. Oh, semua bawah tu. Sampai lain kuning tu, lain biru tu, dia punya kebun lah ni. Oh. Lepas pasal bila dah siap projek depan-depan ni nanti akan buat macam aku punya letak lepas tu ni lah. Makan masa lagi lah. Maksudnya nanti akan lagi best sini. Sekarang saya bagi 9.5, nanti kalau tambah lagi saya bagi 10/10. Break dia. Cuma tempat sini dia agak tersorok sikit kan. Orang tak tahu sangat. Okey, hari ni saya dah unlock dah salah satu tempat yang seronok tapi dia agak tersorok sikit. Awak-awak semua boleh datang lah nanti dekat sini. Kalau awak semua belakang Nova Hotel je. Dia dari Nova Hotel, belakang Nova Hotel tu awak akan dah nampak dah Boyana. Belakang Nova Hotel je. Awak masuk ikut Nova Hotel tu, belakang tu awak dah nampak ada ONR Garden. Dia parking free. Parking free, ya. Yeah. Luas kan. Parking besar, free dan luas. Mana nak dapat tempat macam ni. Lepas tu awak semua kalau nak makan-makan buah sini, orang cakap 100% original Cameron, tak kena scam. Jagung tak kena scam, buah-buah tak kena scam, sayur-sayur pun tak kena scam. Sebab sini awak boleh petik sini daripada kebun. Awak boleh nampak lah. Macam mana kefashion dia. Petik tu mungkin ada pekerja-kerja yang dia akan guide lah. Apa takut petik pula, terpetik yang ni tak dah. Yang tak masak lah. Tapi dia ada guide lah nanti orang. Nanti akan ada orang jagalah. Cantiknya ambil angin sejuk tak? Sejuk anggrek. Sekarang suhu. Kalau kata hujan lepas hujan, wah kabus ni. Oh, sini kabus je? Inilah tempat-tempat dia. Awak semua boleh nampak lah. Apa yang best kat sini. Muzik dia pun relax je. Pemandangan dia pun relax je. Tengok lampu-lampu. Dia ada pemanas malam, sini. Kalau malam saya rasa lagi best sini. Korang betul-betul rasa nak buat birthday function ke apa, kita boleh bincang. Ni tempat dia. Ni boleh dalam 40-50 pun dah boleh. 40-50 orang? Barbecue ke, korang nak buat barbecue ke. Maksudnya banyak benda lah boleh buat kat sini.
kalau nak set karaoke pun kena bawa set karaoke punya, tak ada masalah. Makan semua kita akan bincang lah. Okey, untuk Zuhur sekarang 22 sesial ya. Zuhur sekarang 22 sesial. Untuk Zuhur sekarang 22 sesial. Sunday hari Ahad 29 September. 22 sesial. Okey dah bang. Saya nak beransur dululah. Okey, jom okay. Abang bawa sama ke depan. Ya, yeah, saya okay. Ambil barang dulu. Saya setuju kat poster depan juga. Jom. Air apa lah? Air sedap kan? Ada lagi. Air sedap bang. Serius saya kat sedap. Untuk opnya. Opnya ya? Saya pun cakap opnya. Saya punya. Satu brand juga. Sini apa beli kat mana bang? Saya beli bawah. Bawah juga dekat kena makan. Ha, sama-sama lah kita. 22 cc ya. Serina you. Dalam. Kiki pun ikut. Kiki pun nak ikut kita. Kiki. Ha. Kiki pun nak ikut kita. Lalu balik rumah tidur. Oh. Jom. Okey. Jom kita pergi depan. Buah-buahan yang saya dapat dekat sini. Dia banyak jugalah buah-buahan dekat sini eh. Oh, buah macam buah labu ni pun jual juga bang eh? Ha? Macam buah labu ni jual juga eh? Ha, dia buah labu. Biasa orang buat apa ni bang? Dia buat. Sayur air eh? Sayur air kan? Biasanya. Ha, ni lah depan dia. Ni depan. Lah depan. Jom. Okay. Oh, O&R Garden Cameron Highlands. Ha, tu. Dia ada tulis dekat situ. Ha, ni pun staff dia. Ha, ni tadi Encik Khalil tadi. Ha. Thank you. Okay, welcome. Thank you so much. Welcome. See you again. Ha. Oh, tu ada ikan tu. Ni uncle. Uncle tadi, auntie punya suami. Ni dia. Oh, ni uncle. Uncle, say hi. Okay, say hi. Ni macam ni harga tiket semua. Dewasa, 10 children, 3 hingga 12 tahun, RM6. Kanak-kanak. Disable okay, you RM6. Ha. Ni ada ni kadang uncle bagi juga diskaun. Ha. Okay, eh. Kadang ada uncle bagi diskaun lah. Ha. Eh ni apa ni bang? Oh ni makanan. Ini makanan untuk yang dalam. Ha. Ini kawasan luas kawasan kami 150. Ini stand di sini. Entrance fish pond, wild planetary, gallery, mini zoo, Lilyland, wine mill garden, jungle walk, bamboo jungle, lookout point 1, lookout point 2, lookout Point 3, Vegetable Farm, Bunga Raya Street, Strawberry Lab, Flower Hall, Rose Garden, Flower Valley, Jet Vine Cafe, Potted Planetary. Pasal keluar, is it? Ni, alamat dia, O&R Garden, nombor 74, Green Cow, Key Farm, Cameron Highlands, 39100, Pahang, Malaysia. O&R Garden, tu nama muka biru dan Instagram dia. Lepas tu, tu nama web dia, Orchid and Rose. .com. Gmail dia hi@gmailorchidandrose.com. Nombor WhatsApp saya tersebut nanti kena. Oh, masuk ke Nova. Ya, ikut Nova Serinayu. Ni. Ni parking kita. Ni parking kita. Nampak sebesar mana parking dia? Seluas mana parking dia? Ni. Tutup hari apa bang? Yang ni kita tak ada tutup. Ni kalau macam kafe air selasa. Yang ni ada masa-masa je lah yang macam kata ada hal ke boleh mereka tutup. Maksudnya tiap hari buka lah. Tiap hari buka lah. Kafe saja tutup pukul selasa. Kafe Jep Pan Kafe tadi akan tutup air selasa lah. Okay lah sahabat-sahabat semua. Saya nak pergi berehat sekejap sebelum saya akan sambung balik. Jadi inilah sedikit sebanyak yang saya apa yang best dekat O&R Garden ni. Untuk rate dia saya bagi 9.5/10. Memang cantik tempat dia, memang seronok, besar dan juga bermacam-macam pun ada di sini. Inilah keluasan dia dan apa-apa yang ada dekat sini. Dia ada farm,
Ha, dia ada zoom ini. Ha, macam-macam lah kat sini. Ha, ni pintu masuk dia. Ha, ni jalan masuk dia. Ha, kalau awak masuk ikut Nova Square tu, awak akan nampak kedai makan tu. Awak kedai makan tak, awak turun je ke sini. Ha. Okeylah sahabat-sahabat semua, kejap lagi saya mungkin akan bawa jalan-jalan dekat area sini lagi. Saya akan pergi Nova Square, saya akan pergi B Farm, kemudian saya akan pergi Key Farm. Okey, Abang Syed, okay. Ada apa-apa cakap tak? Ada apa-apa kata tak? Baik-baiklah berkunjung kat sini. Nak rasa relax-relax, santai-santai, nak petik-petik fresh buah. Boleh mari ONR Garden. Mari datang kafe. Boleh lepak kafe Abang Syed. Ada sediakan homestay tak? Sini kami tak sediakan. Tapi kalau korang nak homestay, sini banyak ni. Sini ada ni Nova Retreat. Kalau area sini adalah hotel atas Horizon Palace pun ada. Kami belum lagi sedia lagi. Mungkin sedia lah dekat sana, tapi masih dalam in progress. Dalam progress lagi. Kami ada buat homestay kat dalam ni. Tapi belum ni. Okay, Abang Syed. Terima kasih. Okay lah sahabat-sahabat semua. Inilah sedikit sebanyak kelebihan oleh ONR Garden. Saya tutup dulu live ni 30K tak apa, saya nak rehat kejap. Pukul 4 nanti kita akan sambung lah untuk saya jalan-jalan kat sini. Okay, assalamualaikum sahabat-sahabat semua. Jumpa lagi kejap lagi dalam pukul 4 saya akan pula live. Assalamualaikum. Terima kasih kepada semua yang support live Tuna Cameron pada hari ni. Saya end dulu live ni. Semoga sahabat-sahabat semua dimurahkan rezeki. Jumpa kejap lagi pula.